Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua uh, dari rancangan Selamat Pagi Malaysia. Hari ini edisi hari Jumaat 20 Oktober 2023, saya Ridwan bersama dengan Raja Sofia uh, akan bersama dengan anda pukul 8 sehingga pukul 10. Terima kasih kepada rakan penyampai berita pagi Sabah, Sarawak, berita sukan dan juga Kanta 744 dan kini kami bertugas untuk anda semua untuk memberikan informasi terkini. Ya, semestinya kan Ridwan, apa khabar? Alhamdulillah saya baik sahaja. Mungkin minggu lepas sedikit demam tapi alhamdulillah sekarang dah sihat. Yeah. Ha, tapi sekarang cuaca pun agak jerebu. Kalau betul. berada di luar, kena minum banyak air. Kalau boleh, kurangkan aktiviti luar. Lah, ya, betul. Hmm. Kalau kita tengok bacaan IPU pun sekarang ni kian meningkat. Hmm. Eh, di Selangor, bacaan sehingga 154. Betul. IPU jadi perlu untuk anda menjaga kesihatan anda. Dan memastikan semua dalam keadaan baik. Banyak minum air putih, kan? Ha, hmm. air kosong banyak. Sikit untuk memastikan semua dalam keadaan baik. Sebab kalau kita tengok sekarang ni banyak keadaan pun memang dengan hujannya. kan? Jadi jalan pun memang kadang-kadang hmm. Kadang -kadang, ialah kalau kita pagi-pagi nak keluar, ke rumah tu kan memang dalam keadaan yang hujan bila hujan mesti jam ya dan juga ah. stres okey sekarang kita nak panaskan badan dengan sedikit berita Aha. untuk anda semua kita mulakan dengan sedikit berita mungkin ini merupakan satu uh, kegembiraan kepada mm -hmm. kita kerana ya. kalau kita lihat di sini Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan pada Majlis Penyampaian Sumbangan Tabung Akaun Amanah Kemanusiaan Rakyat Palestin mm -hmm. uh, kutipan tabung itu kini mencecah 81 juta ringgit yeah. mm -hmm. dan juga ia telah pun yeah. menghampiri sasaran 100 juta. Jadi jelas beliau dana tersebut akan disalur terus kepada perubatan, makanan dan juga kemudahan asas rakyat Palestin. Hmm. Okey. Dan juga seterusnya ya. PM juga berpesan kepada kita semua urus dana Palestin hmm. sebaik-baiknya. Betul. Dan antara perincian di sini iaitu Perdana Menteri dan Sri Anwar Ibrahim berkata semua pihak yang mengutip dana dan bantuan untuk rakyat Palestin diingatkan agar tidak mengambil kesempatan di atas musibah yang dihadapi oleh mereka dan seperti mana yang kita tahu pada persidangan Dewan rakyat baru-baru ini juga uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga turut menyatakan pendirian Malaysia tetap akan menyokong dan juga bersama dengan Gaza dan juga Palestin dalam isu ini dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan berjumpa dengan ketua-ketua negara yeah. untuk memastikan bantuan yang boleh diberikan kepada Gaza. Okey itu dia sedikit yeah. berita berkenaan berkenaan dengan bantuan kepada negara Palestin. Mm -hmm. uh, seterusnya ini berkaitan dengan Jerebu yang mana uh, kalau kita lihat uh, antara isu rentas sempadan antara Malaysia dan juga Indonesia yeah. yang mana Jerebu rentas sempadan Malaysia belum Malaysia belum menerima respon daripada negara Indonesia. Jadi uh -huh. Malaysia masih belum menerima sebarang maklum balas daripada kerajaan Indonesia berhubung kerjasama dua hala untuk menangani uh, re, re, jerebu rentas sempadan. Yeah. Uh, jadi um, menurut menteri sumber asli alam sekitar uh -huh. dan juga perubahan iklim, uh, respon terakhir merupakan kenyataan daripada Kementerian Luar Indonesia yang memaklumkan telah menerima surat diutus Malaysia sebelum ini. Uh -huh. Jadi itu dia sedikit perkembangan antara hubungan Malaysia dan juga Indonesia berkaitan dengan isu jerebu. Uh -huh. Tetapi apa yang kita nak beri fokus kepada yeah. sini adalah apa yang berlaku di Malaysia yang mana Jabatan Alam Sekitar diarah untuk meningkatkan penguatkuasaan. Ya dan antara perincian di sini uh -huh. usaha menangani jerebu Jabatan Alam Sekitar uh, diarahkan untuk meningkatkan tindakan penguatkuasaan dan aktiviti rondaan harian di kawasan berpotensi berlakunya aktiviti pembakaran uh -huh. terbuka dan langkah berjaga-jaga itu susulan kebakaran berluka tanah gambut seluas 32 hari di Kota Tinggi Johor yang mula dikesan pada 15 Oktober yang lalu dan setakat ini 70% telah pun berjaya dipadamkan. Tapi masih ada lagi asap pada permukaan tanah dan tindakan penguatkuasaan akan diambil terhadap pemilik tanah tersebut. Ya, jadi ya. orang awam uh, turut diminta sentiasa ya. berhati-hati dan peka dengan tahap ya. kualiti udara di kawasan masing-masing. Okey, mm -hmm. Hujung minggu ini, ya. uh, jangan lupa untuk mm -hmm. menyaksikan konsert ini hashtag ini baru bintang tiga. Ada ya. beberapa artis di sini yang saya kira cukup hebat uh -huh. untuk kita tonton di kaca TV kita pada hujung minggu. Pada betul. 21 Oktober 2023, Sabtu pada jam 9 malam. Antaranya Datuk Nora, ya, Datuk Syafinas. Betul. Hmm? Datin Shima, kita ada Azlan, kita ada siapa lagi? Amir Sofars, kita ada Ernie Zakri, hmm. Fauzia Latif Latif. Tin Alia, Ramlah Ram dan juga Hisham Rahim dan ada beberapa lagi lah. Ha, itu semua kalau siapa tak kenalkan wajah-wajah ini ya, kan jadi konsert-konsert uh, ini anda hmm. boleh uh, juga ikuti ya. perkembangannya menerusi Instagram unit Hiburan TV RTM hmm. okay. betul ataupun anda juga boleh menonton secara langsung di TV2 hmm? ataupun di RTM Click okay. hmm. Jangan, hmm. dan jangan lupa hmm. juga esok Penamaan calon untuk PRK Don Jepak di ya. Sarawak. Uh -huh. Jadi uh, kami akan bawakan perkembangannya uh -huh. dari semasa ke semasa untuk anda semua menerusi rancangan-rancangan uh, dan juga berita-berita di RTM. Ya. Baiklah, kita akan bersama dengan anda sehingga pukul 10. Uh, kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Kerajaan telah memulakan usaha rintis penanaman padi lima musim dalam tempoh dua tahun di beberapa kawasan di Lapang, antaranya di Bota Kiri, Perak, Kanga, Perlis, Kota Sarang Semut, Kedah. Ini memperbaiki pengairan di kawasan Lembaga, lembaga Kemajuan Pertanian Muda, Perlis dan Kedah. Dan pengeluaran padi diperlukan walaupun pelaburan setakat ini bernilai 3 bilion ringgit. Peruntukan subsidi padi bukit atau padi huma yang ditanam di Sarawak khususnya kita tambah menjadi 50 juta ringgit. penyasaran semula subsidi membolehkan kerajaan menambah baik dan meningkatkan pemberian tunai kepada rakyat melalui STR. Pemberian STR akan memanfaat 9 juta penerima atau 60% penduduk dewasa Malaysia. Peruntukan STR meningkat sebanyak 2 bilion ringgit atau 25% daripada 8 bilion ringgit kepada 10 bilion ringgit. Kadar maksimum STR juga meningkat dari RM3100 kepada RM3700. Kadar minimum STR juga untuk golongan belia meningkat dari RM350 kepada RM500. Bayaran pertama STR untuk isi rumah biasanya maksimum RM300. Untuk STR 2024. Bayaran pertama STR akan dinaikkan kepada RM500 yang insya-Allah akan disalurkan sebelum Ramadan. Yalah, kita terus sahaja ke Negeri FM. Rakan kami Syafiq dan juga Alin sudah pun bersedia untuk berkongsi pada pagi ini. Betul. Kita nak dengar apa hmm. khabar daripada Negeri Sembilan ini bersama dengan rakan kita iaitu DJ Alin dan juga DJ Syafiq. Silakan. Silakan. Kalau mereka sudah pun bersedia. Setia. Baik, terima kasih rakan tugas uh, Ridwan dan juga Sophie di Sampai Pagi Malaysia untuk pagi ini bertemankan Syafiq dan juga Alin uh, bagi seleksi konti bervisual. Hai, Assalamualaikum. Uh, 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 biasanya hujung tahun kan Syafiq dan juga semua yang menonton adalah kena mengenai dengan banjir. Betul. Jadinya kita nak cerita pasal banjir lah. Uh -huh. ya? uh, sebanyak RM550 juta ringgit peruntukan disediakan yang ini untuk projek tebatan banjir berkeutamaan tinggi di Negeri Sembilan. Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi... Mini Ahmad berkata ia melibatkan uh, projek rancangan tebatan banjir Sungai Jelai, Kuala Pilah pembangunan lembangan Sungai Bersepadu, Sungai Linggi Fasa 5 dan rancangan tebatan banjir Sungai Solok, Podiksen dan sementara itu RM5 juta ringgit diperuntukkan yang ini untuk melaksana 101 projek kecemasan di Negeri Sembilan. Awak ada cerita apa Syafiq? Baik, sama Aa. juga uh, Kerajaan Negeri Sembilan memohon 20 juta ringgit uh, daripada kerajaan persekutuan bagi memperkukuh projek keterjaminan dan keselamatan makanan. Mm -hmm. uh, menurut Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata, uh, peruntukan itu bagi membangunkan industri pertanian, uh, penternakan dan perikanan uh, bagi memastikan keterjaminan makanan dalam negeri Sembilan. Baik, kita nak beralih kepada kerja-kerja uh, pembinaan jalan dan juga jambatan uh, menghubungkan Bukit Pelanduk, Podiksen... dan juga Sungai Pelik Sepang dengan kos pembinaan projek berjumlah 160 juta ringgit dijangka bermula tahun hadapan. Alhamdulillah, uh -huh. menteri besar negeri sembilan Datuk Sri Amiudin Harun berkata projek tersebut akan dimulakan sebaik sahaja beberapa perkara diselesaikan antaranya urusan pengambilan tanah termasuk di Selangor. Okey, itu cerita uh, negeri sembilan. Uh -huh. uh, seterusnya negeri sembilan mampu meningkatkan penghasilan hasil padinya uh, dari 4.3 tan per hektar hektar kepada 6 tan menjelang tahun 2028. Hmm. Okey, 2028 Ali umur, umur, berapa? Tak payah tanya, <laughs> sensitif. <laughs> Okey, sekiranya kesemua keluasan tanah sawah di negeri ini dapat diusahakan dengan baik. Hmm -hmm. uh, Eksko Kanan Kerajaan Negeri Sembilan yang juga Exko Pertanian Keterjaminan Makanan dan Kosara Hidup Negeri, Datuk Sri Jalaluddin Halias berkata, ketika ini negeri mempunyai keluasan pasir padi seluas 1,992 hektar dan 1,223 hektar yang lazim diusahakan dengan tanaman padi. Dan sedikit berita tentang apa yang berlaku semalam iaitu adanya Majlis Muslimah Negeri Sembilan Berselawat Alhamdulillah dapat berjalan dengan jayanya bermula seawal tujuh pagi sampailah pukul dua petang dan ada ramailah ya selebriti-selebriti yang turut hadir bersama-sama mengimarahkan majlis ini dan nak tengok butirannya anda boleh tengok ataupun layari dekat media sosial kita semua platform kita gunakan nama yang sama Negeri FM Official. Sebut negeri FM official uh, Ini negeri FM ingat sampai bila-bila Frekuensi kami 92.6 95.7 dan juga 107.7 Kembali bersama Ridwan dan juga Sofi di Selamat Pagi Malaysia Ya, itu dia. Terima kasih DJ Alin dan juga mm -hmm. DJ Syafiq daripada Konti Negeri Sembilan ini, Negeri FM. Yeah. Ha, okay. Dan seterusnya, kita beralih kepada topik selanjutnya berkenaan dengan nilai insani memacu graduan madani. Bersama dengan kita di studio, saya kenalkan iaitu Prof. Dr. Muhammad Sazili Syahibi, iaitu merupakan timbalan naib Chancellor Hal Ewan Pelajar Universiti Teknologi Maraju ITM. Assalamualaikum. Wassalam. Prof, mungkin boleh mulakan <coughs> dengan sedikit uh, Ya, latar belakang mengenai keboleh, trend keboleh pasaran graduan, terutama ya. di UITM. Silakan Prof. Ya, terima kasih. Tamus hmm. saya ucapkan uh, terima kasih kerana memberikan ruang kepada UITM untuk uh, berada dalam uh, sesi pada pagi ini. Ya. Hmm. Jadi, sebagaimana yang biasa, memang mana universiti kita memberikan tumpuan kepada pulih pasaran graduan kerana itu dah output ataupun produk yang dikeluarkan oleh universiti dan sudah pastinya kita termaukan boleh pasaran graduan itu berada di tahap yang memuaskan ya. Jadi dalam begitu juga dalam konteks UiTM ya. UiTM sebuah universiti yang mempunyai pelajar graduan yang terbesar di Malaysia dan melahirkan melahirkan ramai tenaga pekerja setiap tahun isu boleh pasaran graduan ini merupakan isu yang kita anggap penting. Hmm. Untuk kita uh, sentiasa lihat dan juga untuk dipertingkatkan peratusan yang pada masa ke semasa. Bagi bilangan uh, graduan kita segi uh, pencapaiannya ke boleh pasaran graduan um, tujuh tahun ke belakang ya hmm. tahun ke belakang kita melihat bahawa dianya melebihi daripada 80% graduan kita uh, apabila mereka uh, tamat pengajian mereka diterima untuk bekerja di pasaran di, di peringkat uh, sumber tenaga manusia negara. Jadi cuma tahun, tahun 2022 saya lihat pencapaian itu yang makin meningkat sebanyak 89.4% dari segi keboleh pesanan graduan UiTM dan dan dan, dan percaya percaya ia ianya akan meningkat lagi pada tahun 2023 ini Melihat kepada trend yang semakin positif daripada respon-respon yang kita terima daripada majikan-majikan. Hmm. Baik, Prof. Um, bila kita cakap tentang ialah uh, graduan dan juga pelajar dari UITM sendiri, kalau boleh, uh, Prof. Uh, ialah uh, mungkin jelaskan dengan lebih lanjut lagi bagaimana sebenarnya UITM sendiri menyokong pencapaian para graduan dalam memenuhi aspirasi Malaysia Madani pada tahun 2023. Ya. Yeah. Ya, kita sentiasa melihat. Uh, peranan universiti eh, untuk memastikan uh, mahasiswa uh -huh. ataupun graduan yang kita lahirkan itu adalah graduan yang memenuhi aspirasi negara terutama aspirasi Malaysia Madani kerajaan pada masa kini. Ya, uh -huh. penting untuk menyokong kepada pembangunan negara yang berterusan dan juga mengikut hala tuju uh, kerajaan kita. Eh? Jadi untuk itu kita sentiasa menitik beratkan pembangunan nilai-nilai positif dalam kehidupan yang boleh memberikan juga kebaikan kepada masyarakat secara umumnya. Mm -hmm. Jadi kita melalui uh, bahagian pembangunan awal pelajar sebagai contoh. ya Kita ada program-program uh, yang melihat kepada soal pembentukan kepimpinan, mm. uh, meningkatkan pengukuhan jati diri. Ya. Jadi ini semua adalah perkara-perkara uh, yang uh, melibatkan aspek tersebut. Termasuk juga penglibatan pelajar-pelajar dalam uh, core kurikulum eh program yang menasihi segala bidang yang mereka minati mereka boleh uh, sertai ya yeah. uh -huh. dan juga program-program uh, sosial yang melibatkan soal bagaimana pelajar turun ke masyarakat untuk uh, memberikan khidmat bakti kepada pelajar-pelajar kepada masyarakat. Mm -hmm. Dan sehingga kini, uh, ya kita semua tahu mm -hmm. UITM merupakan sebuah salah sebuah IPT yang banyak melahirkan graduan uh, dan juga mencipta nama dalam bidang inovasi. Sekarang, apakah pencapaian-pencapaian dalam bidang inovasi yang telah pun berjaya dicapai oleh graduan UITM mm -hmm. ataupun pelajar UITM itu sendiri? Okey. kami uh, melihat pelajar-pelajar UITM merupakan pelajar-pelajar yang ada inovasi yang tersendiri ya di mana kalau kita lihat graduan UiTM juga mempunyai uh, rekod-rekod yang yang lepas ya, mereka juga memberikan sumbangan kepada pembangunan inovasi dan juga pembangunan kreatif negara ya dan soal pembangunan inovasi ya, kita lihat baru-baru uh, ni kita menghantar uh, lebih kurang 14 orang pelajar ke ke Australia untuk menyertai pertandingan uh, kereta, solar, eh? kereta solar. Jadi kereta itu dihasilkan oleh mereka sendiri, pelajar-pelajar tersebut dengan bantuan pesyarah-pesyarah yang memberi mereka bimbingan. Jadi itu yang uh, saya kira uh, perkembangan terkini di mana minggu lepas saya bersama-sama dengan mereka dan mereka berlepas ke Australia. Dan uh, sesuatu yang kita rasa hebat kerana mereka bukan sahaja mewakili UITM tetapi juga mewakili negara eh, dalam dalam pertandingan yang bertaraf bertaraf dunia tersebut. Kemudian kalau kita lihat dari segi aspek lain juga, dari segi aspek lain pelajar-pelajar uh, kita juga menghasilkan uh, solar kaya yang membolehkan masyarakat apa masyarakat masyarakat temeluh sebab kita ada program bersama dengan Majlis Pembendaran Temeluh ya yang mana program itu memberikan uh, peluang kepada orang-orang kampung khususnya yang menggunakan kayak sebagai ataupun uh, perahu sebagai pengangkutan mereka Menggunakan hmm. tenaga solar untuk menggerakkan kayak itu tanpa perlu lagi menggunakan uh, tenaga uh, manusia eh oh. kemudian uh, kita juga melihat kepada UiTM jadi juara dalam pertandingan open ideas competition for student OIC Uh, pada tahun 2022. Eh, 2022. Hmm. Jadi saya kira itu antara pencapaian-pencapaian yang mampu saya sebutkan di sini banyak lagi. Hmm. Tapi yang ini saya saya bawa yang terkini lah eh. ya. ini Terkini untuk uh, dimaklumkan kepada uh, pen, uh, penonton. Hmm. yang terbaru lah kan yang sebab terbaru. banyak sangat pencapaian ni. Banyak. Ini. banyak. <laughs> <Yeah>. Ya. Ya. Kadang-kadang <laughs> <laughs> tak terlapu kita. Sebab UITM ni kita ada 13 kampus cawangan yeah. yang besar seluruh yeah. negara dan kita ada 30 30 uh, 30 Empat uh, eh. mm -hmm. campus satellite. Jadi saya pergi pergi semua ada produk masing-masing yang dilahirkan oleh pelajar-pelajar yang kadang-kadang uh, kita memang apa tak ter apa tak terbenang tangan untuk yeah. kita reka tetekan, mm -hmm. tapi eh, banyak. Ya, baik. Dan selain daripada itu juga sebenarnya UITM banyak juga untuk perancangan untuk pelajar-pelajar khususnya penekanan dalam nilai-nilai harmoni kepelbagaian budaya ini juga ditekankan bagi menyahut Malaysia Madani itu sendiri, Prof. Ya nilai-nilai ya. Ya, harmoni yang boleh memberikan sesuatu yang positif, mewujudkan suasana yang sejahtera di kalangan masyarakat amat penting dalam sebuah negara. Jadi UiTM uh, melalui pendekatan-pendekatan yang tertentu juga uh -huh. kita cuba menanam ataupun menerapkan nilai-nilai uh, harmoni eh di kalangan pelajar-pelajar uh -huh. kita. Jadi melalui program-program uh, co-curriculum, melalui program-program uh, uh, kemasyarakatan ya. Eh. Uh -huh. Jadi perkara, perkara tersebut kita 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 terapkan supaya ada nilai positif dalam pelajar-pelajar kita yang mana uh, akhirnya mereka akan jadi pemimpin negara, masyarakat dan sebagainya. Pemimpin, -pemimpin yang mempunyai ciri-ciri nilai-nilai yang positif, nilai-nilai uh -huh. ya, positif untuk memberikan keharmonian dalam masyarakat dan, dan kalau kita lihat eh ya, uh, kita menggalakkan para pelajar daripada latar belakang untuk berinteraksi secara harmoni. Jadi dalam interaksi itu uh, program-program yang kita laksanakan dari segi pengukuhan jati diri ataupun pengukuhan kepimpinan itulah yang akan tidak langsungnya menerapkan nilai-nilai harmoni itu. Ya. Dan juga tahniah diucapkan kepada UITM kerana menjadi naib juara carnival uh, sukan SUK IPT 2022 dengan merangkul 19 emas, 18 perak dan juga 33 gangsa. Dan juga pencapaiannya, UITM merupakan uh, juara kepada dalam pertandingan kuaya peringkat antarabangsa di Itali. Oh. Ya, ya. Selain daripada itu juga, ini pencapaian-pencapaian di peringkat antarabangsa. Tetapi, uh, Prof... Um, Uh, dari aspek keboleh pasaran kerja pula bagaimana? Ya kita lahirkan graduan yang mempunyai impak dalam bidang kuaya, mm -hmm. suka dan sebagainya bagaimana keboleh pasaran kerja pula? Keboleh pasaran graduan uh, setakat ini di bawah di tahap yang yang uh, baik, ya mm -hmm. seperti mana yang saya sebutkan di awal tadi uh, tujuh tahun yang lepas untuk uh, turut, turut kita. Me mencapai uh, melebihi lebih 80% pencapaian uh, keboleh pasaran graduan dan bertahun tahun 2022 kita mencapai mencapai 89.4%. Jadi keboleh pasaran graduan kita setakat ini di tahap yang yang membanggakan ya sebab kita sebuah universiti yang besar. Sebuah universiti yang besar terdiri daripada 184,000 pelajar berbanding dengan, dengan universiti lain. Jadi dan dengan, dengan jumlah 89.4% itu sebenarnya ini jumlah yang besar yang boleh kita uh, kita usahakan supaya pelajar-pelajar itu mempunyai tahap pasaran yang hebat. Hmm. Dan bukan saja di Malaysia tetapi juga kita di di Malaysia di UiTM melihat uh, pasaran eh pasaran uh, guna tenaga ataupun keboleh pasaran graduan UiTM ini juga uh, melepasi sempadan yang melihat kepada soal-soal eh -soal, uh, keboleh pasaran graduan di peringkat antarabangsa. Ya. Jadi pada tahun yang ke depan ini dan dan juga kita akan melihat kepada bagaimana keboleh pasaran graduan di peringkat antarabangsa akan menjadi satu inisiatif yang kita lihat ya di mana uh, kita mahu graduan UiTM ini adalah graduan yang bukan hanya dia diterima di peringkat negara tetapi uh -huh. juga di peringkat antarabangsa. Bidang yang menjadi kekuatan uh -huh. di UiTM? Ya, seperti mana kita yeah. tahu accounting okay. antara bidang yang cukup ya, betul kuat no. di UiTM selain daripada uh -huh. itu. Selain apa? daripada itu kita terlihat bidang yang mempunyai uh, kekuatan eh, yang yang kita lihat diperlukan di pasaran dan di mana UiTM punya lah pelajar yang dicari ialah kedua ialah uh, pertama tadi perakaunan betul. Ya. Ya. Uh -huh. Yang kedua ialah uh, science komputer ya, eh, sains uh komputer -huh. dan matematik dan yang ketiga fakulti alam bina ya, fakulti alam bina ini juga merupakan satu bidang pengajian yang mana majikan melihat kepada supaya UiTM untuk melahirkan sumber-sumber manusia untuk mereka. Mhm. Okey selain daripada itu juga Prof apa sebenarnya peranan UiTM dalam membentuk kemenjadian sosial dan kemanusiaan pelajar itu sendiri ialah ketika dan selepas mereka bersama dengan UiTM. Ya peranan kita ialah ya. untuk melihat bagaimana ah kemenjadian itu berlaku di kedangan pelajar apabila mereka masuk dan keluar ada tahap perubahannya yang boleh dilihat jadi just itu program-program pembangunan akademik selain daripada pembangunan akademik yang sudah semestinya melihat kepada pencapaian dan kualiti akademik kita juga melihat kepada pencapaian mereka dalam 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 ...program-program pembangunan pelajar. Uh -huh. Sekiranya, kan, contohnya, mereka masuk uh, ke UITM... ...dengan tidak yakin untuk uh, memberi pengusapan awam... Uh. ...tapi apabila keluar, mereka yakin. Betul. Eh? Sekiranya, di, mereka fikir dulu, mereka tidak pandai berpersatuan... ...mereka akan pandai berpersatuan bila keluar. Kalau sebelum itu, mereka hanya uh, duduk dalam uh, rumah bersama keluarga... ...selepas itu, mereka keluar graduat... ...mereka boleh berinteraksi dengan masyarakat... Jadi UiTM untuk memastikan kemenjadian pelajar ini kita uh, akademik sudah pasti uh -huh. tetapi kemenjadian mereka dari segi aspek sosial, kemampuan uh, yeah. mereka berkomunikasi antara manusia dan juga masyarakat itu soal penting yang di, di, di uh, kita kita pertimbangkan dan memanglah banyak program-program seperti program contohnya kemenjadian belajar yang paling saya rasa paling hebat ialah kursus khidmat lawanan eh uh -huh. lawanan untuk memupuk sifat uh, ingin memberikan khidmat secara percuma tanpa mengharapkan balasan kepada masyarakat. Mm -hmm. Jadi dan kebetulan alhamdulillah pada tahun 2022 kita uh, kita UiTM telah memenangi anugerah tokoh siswa bagi kategori kesukarelawanan. Wow. Ya, jadi mm -hmm. di situ maknanya uh, negara uh, di peringkat kementerian pengajian tinggi mengiktiraf UiTM sebuah sebuah Uh, institusi pengajian tinggi yang berjaya menghasilkan graduan yang mempunyai tahap kesekaranan yang tinggi. Wow, banyak sebenarnya so, wow. pencapaian-pencapaian. Kalau kita nak kongsikan, tak hmm. sempat ni Prof. Oh, ni, Banyak eh. sangat. <laughs> ke, <so. laughs> okay. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Prof. Dr. Muhammad Sazili Syahibi, merupakan Timbalan Naib Chancellor, Halewa Pelajar, Universiti Teknologi Mara UITM. Terima kasih banyak Prof. Saya juga Ustaz terima kasih kerana beri ruang kepada UITM untuk bersama pada pagi ini. Oh, Okey, dan sekarang kita akan terus saja ke cerita pagi di negeri Perak. Ini adalah berkaitan dengan rumah atap kuning seni warisan yang mana rakan penyampai sudah pun bersedia di sana. Saiful sudah pun bersedia dengan laporan. Saiful silakan. Baik anda boleh bercuti di rumah tradisional Suasana kampung ini dengan berlatakan bendang Dan itu antara situasi ataupun suasana yang boleh anda rasai Jika anda hadir ataupun berkunjung ke rumah atap kuning Di sayung Kuala Kangsar ini Jadi rumah ini diusahakan oleh Puan Zaidah Muhammad Aziz Iaitu anak jati Pulau Pinang sebenarnya Jadi kita nak terus bersama dengan Puan Zaidah Mungkin Puan Zaidah boleh kongsikan kepada pendengar kita Macam mana boleh dapat ilham untuk membangunkan rumah atap kuning Okey. Ah uh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sebenarnya uh, dua sebab. Pertama, uh, saya ni suka memancing uh, sawah. Kedua,nya saya selalu pergi ke uh, Kampung Agong di Pulau Pinang. So inspirasi tu dia lebih kepada untuk keluarga dan cucu anak semua kan. So memandangkan kawasan ini besar Uh, dan rumah pun tak berapa besar. So kita plan buat untuk uh, kawasan macam OOTD. Orang zaman sekarang panggil OOTD kan? <laughs> Okey, so Uh, plan dia, kami cuma untuk datang hujung minggu ataupun bercuti pada hari raya atau sebagainya. Tapi memandangkan kami dah cantikkan kawasan ini, uh, jadi saya pun memang orang berniaga. Jadi saya plan untuk membuka satu uh, sesuatu seperti makan petang, ataupun makan tengah hari cara tradisional. Memandangkan rumah saya ini rumah tradisional kan. So, akhirnya Alhamdulillah kami sekeluarga dah bersetuju. Kami membuka satu uh, macam hidangan tradisional untuk makan tengah hari untuk warga Kuala dan seluruh Malaysia lah sebenarnya ya. Memandangkan uh, ramai yang dah tahu, Alhamdulillah setakat ini ramai yang datang dari luar Kuala Kansar untuk menikmati di atas rumah atap uh, rumah atap kuning. Hmm. Jadi untuk uh, penonton kita sekiranya anda ingin uh, selfie ataupun ber OOTD, jadi rumah ini sangat sesuai dengan seni bina uh, Melayu tradisional Kuala Kamsa dan sebagainya. Jadi anda boleh bergambar bersama dengan keluarga dan juga rakan-rakan. Jadi puan uh, mungkin puan boleh kongsikan kepada pendengar kita, perancangan puan uh, mungkin nak tambah baik kawasan ini untuk uh, jadikan lebih menarik ke? Ya, insya-Allah memandangkan kami baru bermula se eh uh, minggu maaf tiga minggu uh, dan kami baru di, uh, tinggal di sini selama lebih kurang 10 bulan alhamdulillah insyaallah akan datang perancangan mencantikkan lagi kawasan dengan pokok-pokok pun baru nak naik kan sebab baru lagi dan insyaallah kita akan buka untuk minum petang uh, untuk melihat sans, uh, ni sunset uh, insyaallah ya uh, kita buat tradisional juga contohnya serabai makan dengan kuah durian cucuk-cucuk kodok cucuk bawang semua kuih-kuih lama yang untuk minum petang insya-Allah jadi untuk makluman juga kepada pendengar kita ataupun penonton kawasan ini yang berkeluasan lebih kurang setengah 2 ekar ini sangat luas untuk anda bersama dengan keluarga untuk bercuti dan sebagainya. Mungkin tak perlu tidur di sini tetapi boleh saja luangkan masa untuk makan tengah hari dan sebagainya. Jadi puan penonton kita semestinya nak tahu bagaimana mereka boleh dapatkan informasi di media sosial. Ya, insya-Allah uh, boleh dapatkan uh, maklumat atau melihat semua video-video rumah atap kuning di uh, channel apa ni Facebook, rumah atap kuning, TikTok rumah atap kuning dan Instagram rumah atap kuning. Boleh dapatkan link ataupun semua menu-menu untuk setiap bulan itu. Jadi kepada penonton semua, jika nak merasai suasana Melayu tradisional itu, boleh datang ke rumah atap kuning ni. Jadi saya kira ini saja yang boleh saya kongsikan untuk cerita pagi Perak. Kita kembali semula ke studio. Terima kasih banyak-banyak Saiful. Itu dia cerita pagi dari negeri Perak. Dan sekarang saya akan kongsikan kepada anda semua. SPM saya di sini ada empat berita ringkas untuk saya kongsikan kepada anda semua. Kita mulakan dengan berita ini. Malaysia sedang menjajarkan pendekatan kepada takbir urus kecerdasan buatan AI dengan kemunculan modal kawal selia teknologi itu. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Sri Fadilah Yusof berkata, Mosti sedang mengukuhkan asas ekosistem AI meliputi takbir urus, platform bakat dan akulturasi. Malaysia edar sejumlah 34,500 naskah Al-Quran berserta terjemahan dalam pelbagai bahasa ke lima buah negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri memaklumkan negara terlibat, Kemboja, Australia, Kanada, Amerika Syarikat serta Island. Beliau turut membuka peluang kepada duta-duta besar Malaysia di luar negara untuk menjalinkan kerjasama mengedarkan sejuta naskah Al-Quran serta mempromosikan buku-buku terbitan jakim di peringkat dunia. pelbagai program serta inisiatif sedang dirancang untuk kanak-kanak mengalami gangguan mengalami mengalami gangguan disleksia terutamanya di luar bandar. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berkata, program kesedaran mengenai gangguan disleksia dan mengenal pasti simptom awal gangguan kalangan kanak-kanak di luar bandar antara inisiatif yang dirancang. Oktober setiap tahun merupakan sambutan kepada bulan kesedaran disleksia sedunia. Institut Sukan Negara ISN mewujudkan klinik kesihatan wanita yang pertama sebagai inisiatif menangani isu-isu kesihatan atlet wanita di Pusat Perubatan Sukan Negara ISN. Menteri Belia dan Sukan memberitahu klinik itu diwujudkan selepas menerima maklum balas menerusi sesi town hall yang dikendalikan bersama atlet wanita negara pada Ogos lepas. Itu dia empat berita ringkas dapat saya kongsikan kepada anda semua dan selepas ini Sofia akan bersama dengan anda untuk bercakap mengenai Hari Kepelbagaian Biologi sedu, uh, Sedunia. Sebelum itu, kita berehat seketika. Kita saksikan segmen ini untuk anda semua. Biar betul. Itulah di media sosial satu lagi iklan pelaburan saham palsu. Sedikit didapati cuba mempedaya mangsa dengan menawarkan skim pelaburan patuh syariah. Mereka mendakwa boleh menawarkan pulangan lumayan kepada peserta selain dilindungi takaful. Sebagai tarikan gambar pengurusi Majlis Agama Islam Selangor, Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof dimanipulasi. Turut dipapar beberapa logo termasuk amanah saham Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan beberapa bank. Semakan pasukan biar betul mendapati ia merupakan iklan pelaburan palsu. Laporan polis telah dibuat Tan Sri Abdul Aziz. Polis Selangor mengesahkan kes dirujuk kepada SKMM untuk tindakan lanjut. Elak jadi mangsa semak kesahihan pelaburan menerusi platform yang sah, tindakan tegas menanti mereka yang terlibat. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul? Segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti jangan kongsi. Jadi para penonton tak pasti jangan kongsi apa-apa pun anda boleh terus ke laman sesawang untuk mengetahui adakah berita tersebut adalah berita benar ataupun palsu ataupun anda juga boleh menonton di RTM pastikan sahih insyaAllah. Okay. Dan selanjutnya kita beralih kepada topik selanjutnya berkenaan dengan persidangan kepelbagaian biologi kebangsaan 2023 yang akan bersidang pada 23 hingga 25 Oktober 2023 nanti dan bersama dengan saya saya kenalkan iaitu Tuan Muhammad Radi Chu Abdullah merupakan pengarah bahagian ladang hut dan Perlindungan Hutan Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Okey, jadi Tuan, tak lama lagi persidangan ini akan berlangsung berkenaan dengan kepelbagaian biologi yang akan diadakan pada 23 hingga 25 Oktober ini. Mungkin ada sedikit mungkin ada sedikit perincianlah berkenaan dengan persidangan ini yang akan diadakan. Ya. Okey, terima kasih. Uh, uh, sebelum itu saya ingin menerangkan sedikit sebanyak tentang uh, Aa, keadaan di negara kita ya di Malaysia amat bertuah aa, kerana masih mempunyai kawasan berhutan aa, se, seluas aa, 50% lagi mm. yang mana kita aa, simpan hutan ini adalah selaras dengan declaration Rio pada tahun 1992 yang lalu lah so Uh, kawasan hutan kita merupakan habitat uh, kepada spesies-spesies tumbuhan lebih kurang 15,000 uh, spesies tumbuhan uh, mm. tumbuhan kita kemudian kita ada lebih kurang 3,000 spesies hokit uh, kita ada spesies uh, hampir 800 spesies burung dan lain-lain spesies yang berkaitan uh, mm. dan menjadi habitat kepada uh, biologi kita yang ada di negara kita jadi sebab itulah satu inisiatif telah diambil oleh pihak Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim untuk menganjurkan seminar pada 23 hingga 25 bulan ini di Pusat Konvensyen Antarabangsa di Putrajaya yang akan dirasmikan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Mm -hmm. Baik Dan juga di, difahamkan uh, Persidangan ini Merupakan satu platform Bagi ahli persidangan Untuk bertukar fikiran Berkenaan dengan uh, perkara ini Dan uh, Apa lagi antara tujuan Untuk diadakan persidangan ini uh, Tujuan uh, Persidangan ini diadakan mm -hmm. Dah tentu Kita akan uh, Bertukar-tukar fikiran Dan juga Kita Akan mendapatkan Ilmu baru Daripada penyelidik-penyelidik kita Kita yeah. juga Ada di kalangan uh, Jemputan kita itu Datangnya daripada uh, Uh, daripada masyarakat luar eh, seperti NGO dan lain-lain lagi untuk kita sama-sama berkongsi lah. Karena untuk menguruskan biodiversiti uh, apa biodiversity ini bukan satu perkara yang mudah. Jadi that's why kita memanggil lah semua-semua yang stakeholder stakeholder kita untuk sama-sama terlibat uh, bersama dengan pihak kementerian lah. Uh. Mm -hmm. Dan selain daripada itu, juga apa antara objektif utama persidangan ini? Objektif utama yeah. persidangan ini adalah untuk kita uh, berbincang eh berbincang bagaimana kita nak menguruskan eh uh, sumber biodiversiti di negara kita lah. Yeah. So kita juga perlu mendapatkan input-input uh, daripada pihak-pihak steorder kita, uh, daripada penyidik-penyidik, uh, daripada masyarakat luar sana, daripada NGO dan lain-lain eh uh, steorder kita untuk kita gatherkan maklumat ini uh, yeah. bagi menguruskan uh, biodiversiti di negara kita dengan lebih cekat dan berkesan. Mm -hmm. Maksudnya di sini banyak pihak yang akan turut terlibat juga Tuan. Eh? Yes, Okey, selain daripada itu juga, apa sebenarnya uh, ada beberapa skop sebenarnya yang ingin diberi fokus berkenaan dengan persidangan ini? Apa antara skop-skop yang ingin di, diberi, uh, di, uh, orang kata diberi highlight lah berkenaan dengan perkara ini? Uh, sepanjang persidangan yang berlangsung, kita mm. mempunyai tiga uh, tiga skop iaitu okay. skop uh, pelaksanaan dari segi akses kepada sumber biologi dan juga perkongsian faedah uh -huh. yang mana uh, uh, ABS ini diadakan bagi membincangkan tentang isu-isu cabaran dan juga hala tuju yang akan dilaksanakan terutama sekali dari segi pelaksanaan akta uh, 975 iaitu atas perbenaan yang saya sebutkan tadi dan skop yang kedua adalah dari segi pengurusan hutan uh, terutama sekali hutan yang hutan paya lah, dari segi ekosistem di Malaysia yang mana kita akan bincangkan uh, pengurusan hutan di negeri-negeri yang mana kita ada uh, yang mempunyai uh, tanah gambut tadi contohnya di negeri Pahang, di negeri Selangor, Sabah dan Sarawak. Kerana kita telah diberi dana uh, oleh pihak IFAD eh, oleh pihak IFAD untuk melaksanakan program dan projek di negara kita lah. Mm mhm. Okey, dan bila cakap tentang um, ialah tentang perhutanan sosial dengan lebih uh, terperinci lagi. Kalau tadi mungkin kita dah beritahu lah sedikit apa antara skop-skop yang akan diberi uh, pendedahan ataupun penekanan. Dan apa lagi um, dari segi aspek perhutanan sosial ...yang boleh diberikan secara terperinci semasa persidangan terutamanya bagi pengisiannya ketika itu. bagi perhutanan sosial kita sekarang ini mengurus uh, hutan. Okay. Uh, kalau dulu secara uh, bersama dengan agensi saja dengan mm -hmm. dan sekarang ini kita telah, uh, telah lebih menumpukan pengurus hutan kita bersama dengan masyarakat masyarakat setempat yang berada di sekeliling hutan kita uh, mm -hmm. dan juga masyarakat uh, di dalam kawasan hutan simpan kita lah terutama sekali orang asli ya. Eh. So kalau tiba lah masanya kita uh, Uh, bersama dengan masyarakat ini untuk sama-sama menjaga hutang kita daripada diceroboh uh, oleh orang-orang uh, uh, yang tidak bertanggungjawab. Lah. Hmm. Jadi bila kita laksanakan perhutanan sosial ini, dia menjadi satu mata dan telinga kepada pihak jabatan untuk kita mengawal segi pencerbuhan hutan kita lah di, di, di sebenarnya Malaysia itu pertama sekali. Okey, dan kita faham ada banyak kejayaan yang telah pun dilakukan oleh perhutanan sosial yang telah pun dilaksanakan. Jadi tuan, mungkin di kesempatan ini boleh berkongsi apa antara kejayaan-kejayaan yang telah pun dilaksanakan? Uh, untuk makluman eh uh, telah banyaklah kejayaan yeah. yang telah kita capai dengan pelaksanaan uh, hutanan sosial ni itu sekali yang saya boleh sebut adalah dari segi uh, peternakan keluluk bersama dengan masyarakat setempat di hutan Simpang Mercon di Kuala Terengganu lah. Hmm. Jadi bila ini dia boleh membantu meningkatkan sedikit ekonomi uh, masyarakat setempat kita. Di samping itu dia juga boleh menjadi mata dan telinga bagi jabatan hutan untuk mengawal kawasan kawasan hutan kita daripada diceroboh oleh mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab. Dan ada satu lagi projek yang tadi uh, yang kita buat di Tasik Cini lah, iaitu bersama dengan masyarakat orang asli iaitu Buy Back Guarantee yang mana uh, kita mengupah ataupun memberi tunjuk ajar kepada orang asli ini uh, untuk menabung pokok eh menabung pokok di di dalam hutan simpanan kekal itu sendiri kemudian kita membeli pokok-pokok tersebut untuk melaksanakan proses-proses pemeliharaan pemuli dan pemeliharaan hmm. di kawasan tasik cini tadi oh. dan sebagai ni, sekarang ni tasik cini dikenali sebagai sebagai biosfera hmm. Uh -huh. di negeri pahanglah yang mana diiktiraf oleh pihak UNESCO jadi kerja-kerja pemeliharaan pemeliharaan ini perlu diteruskan daripada masa ke masa, tetapi benefitnya akan diperolehi oleh orang Sri di Tasik Cina itu itu sendirilah. Ya. Mm -hmm. Okey, dan baru-baru um, ini juga semasa pembentangan bajet oleh yang amat berhormat Perdana Menteri berkenaan dengan Belanjawan 2024. Ada uh, dibentangkan berkenaan dengan perancangan pengurusan kepelbagaian biologi dapat dilaksanakan. Ada peruntukannya di situ. Jadi mungkin um, Tuan boleh uh, kongsikan dengan lebih lanjut lagi. Ini merupakan satu perkara yang baiklah. Ya, yeah. uh, yang amat berhormat Perdana Menteri kita baru-baru mm -hmm. ini semasa pembentangan bajet ada telah menyebutkan dan menggalakkan pihak-pihak syarikat tadi lah pihak-pihak syarikat swasta dan juga individu sekiranya ingin menyumbang dana untuk pemeliharaan dan pemeliharaan kawasan-kawasan hutan kita dan juga menjaga alam sekitar ini boleh menyumbang kepada kalau kita di kementerian kita ada satu agensi iaitu Yayasan Hijau Malaysia lah. Jadi mana-mana syarikat ataupun individu yang menyumbang kepada uh, kerajaan boleh mendapatkan pengecualian cukai sebanyak 10% sama ada hmm. oleh syarikat dan juga individu lah. So daripada dana itu kita akan gunakan untuk tujuan penanaman pokok dan juga restorasi-restorasi kerja kerja restorasi di di dalam kawasan hutan sama ada di paya gambu, di paya di paya gambut, paya paya laut dan juga di hutan darat yang ada di sekeliling kita lah. Jadi kita juga boleh melaksanakan program ini di, di, di luar daripada apa, di kawasan PBT pun boleh dan lain-lain lah untuk untuk khususnya untuk memelihara dan memelihara kawasan uh, hutan kita dan juga meningkatkan uh, biodiversiti kita di, uh, yang uh, daripada program yang kita laksanakan itu. Mhm. Mm Okey, jadi uh, tuan mungkin ada sedikitlah yang tuan boleh kongsikan seperti mana yang kita tahu um, berkenaan dengan agung sambut baik pemasyuran Rizab Harimau di Raja Al Sultan Abdullah Rizab Hidupan Lia dan juga uh, turut mencuba duli adalah uh, Tengku Hasanal. Uh, mungkin ada uh, perkongsian yang ingin dikongsikan oleh tuan sendiri. <tuh> untuk makluman kita dah ada satu pusat apa untuk menjaga harimau itu. Mm -hmm. Jadi daripada Uh, daripada pusat itu kita akan membuat kerja-kerja dari segi mungkin dari segi apa uh, breeding breeding dan kerja-kerja uh, melihat dari segi uh, conservation harimau itu sendirilah. Hmm. Jadi hmm. kalau sekiannya ada juga rawatan-rawatan yang kita adakan di pusat tersebutlah. Okey, seterusnya tutorial tu, di TV sekarang ni ya. Tuan? Ya, ya. Ya, so. Inilah situasi yang berlaku ketika itu. Ha? Ya. Okey. Dan uh, sebenarnya mungkin ada ada perkongsian lain lah berkenaan dengan uh, masyarakat juga perlu uh, mengetahui lah berkenaan dengan uh, perkara ini dan juga sebenarnya apa yang masyarakat boleh dapat daripada persidangan ini sendiri tuan? Um, kita ya. mengharapkanlah uh -huh. uh, ada kesedaran daripada masyarakat untuk uh, bersama-sama menjaga. Uh, kepelbagaian biologi negara kita uh -huh. bukan peranan pihak kementerian uh, semua asli alam sekitar dan perubahan iklim saja tetapi dalam uh, pihak juga bertanggungjawab uh, merancang mengurus uh, kepelbagaian biologi yang ada di negara kita lah. jadi untuk generasi masa kini dan juga generasi masa akan datang Mm -hmm. Itu dia untuk kita menjaga aset-aset negara kita, untuk kita menjaga keadaan uh, sekeliling kita tuan. Eh? Untuk yeah. Bukan untuk kita saja, malah untuk generasi yang akan datang. Baik, terima kasih saya ucapkan kepada tetamu saya iaitu Tuan Muhammad Radi Chu Abdullah merupakan pengarah bahagian ladang hutan dan perlindungan hutan Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia. Baik, para penonton seterusnya kita nak beralih, kita nak berlintas langsung bersama dengan rakan pelapor berkenaan dengan sepenuh hari statistik negara 2023 di Stadium Sungai Besar Sabah Bernas Selangor bersama dengan dengan rakan pelapa Vimala. Silakan. Ya Sofia, saya berada di Stadium Sungai Besar, Sabak Bernam, Selangor, lokasi yang dipilih untuk menyambut Hari Statistik Negara 2023. Untuk pengetahuan saudara, United Nations Statistical Commission telah mengisytiharkan Hari Statistik Sedunia disambut secara tahunan pada 20 Oktober. Untuk pengetahuan saudara juga, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli akan hadir sebentar sahaja lagi untuk merasmikan meresmikan Hari Statistik Negara 2023. Dan bersama saya ketika ini Ketua Perangkawan Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin. Baik uh, Datuk, terima kasih meluangkan masa bersama RTM. Uh, Datuk mungkin boleh kongsikan tema dan juga uh, uh, apa sambutan Hari Statistik uh, 2023 pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Menani, salam statistik. Jadi alhamdulillah pada hari ini 20 Oktober kita menyambut Hari Statistik Negara dan sebenarnya ianya adalah sambutan eh, secara berterusan eh, yang dilaksanakan di negara kita mulai tahun 2017. Jadi ini sambutan yang keenam dan lokasi kali ini kita pilih eh, bersama uh, warga di Sabak Benam ni di Sungai Besar yang mana sebelum ini tahun lepas kita laksanakan di Sungai, kita telah pernah laksanakan di Bangi dan juga di Muar dan pada tahun ini dia mengambil tempat di Sabak Benam Selangor. Jadi antara lain uh, tujuan kita menyambut hari statistik negara ini untuk kita mewar-war kepada orang ramai tentang betapa peri pentingnya uh, statistik untuk perancangan negara dan untuk kegunaan orang ramai dan sebagainya untuk membolehkan kita punya kehidupan uh, dari segi kesihatan, pendidikan, ekonomi dapat diurus Takbir dengan baik dan kita patut memainkan peranan dan kalau kita lihat daripada uh, satu hari ke satu hari dan satu bulan ke satu bulan uh, jabatan perangkaan Malaysia DOSEM yang merupakan uh, agensi rasmi statistik negara sentiasa mengeluarkan statistik yang diperlukan seperti uh, statistik berkaitan dengan kadar inflasi, statistik berkaitan dengan pertumbuhan ekonomi, uh, kita punya demografi, uh, kelahiran, kematian, pelaburan, uh, jangka hayat, uh, misalnya berkaitan dengan fasiliti uh, awam yang ada di satu kawasan. Jadi banyak lagi statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan dan matlamatnya ialah untuk dapat digunakan, dimanfaatkan oleh orang ramai semakin mungkin dan yang paling penting kita nak supaya statistik ini bukan sahaja di Menikmati oleh segolongan orang secara eksklusif tetapi dipahami dan dapat digunakan oleh orang kebanyakan dan orang ramai. Okey baik Datuk pelbagai aktiviti juga bakal diadakan hari ini sempena Hari Statistik Negara 2023. Mungkin boleh kongsikan di di, di, di Sungai Besar ni dalam suasana uh, uh, kawasan persekitaran yang hijau dan sebagainya. Kita menjemputlah orang ramai di sekitar semuanya di Sabak Bernam ini untuk hadir. Uh, tapak utama uh, sambutan ini di Parakangan Stadium uh, Sungai Besar dan kita ada beberapa acara antaranya kita ada pertandingan uh, akhir eh debat uh, antara universiti uh, yang telah kita laksanakan proses pusingan saringan dan kita bawa pertandingan akhir ini di sini yang akan dilaksanakan di stadium di pusatakaan daerah Sungai Besar ini. Sementara itu kita akan ada berbagai aktiviti yang berkaitan dengan pameran ya tentang uh, satisasi yang kita keluarkan dan kita boleh berinteraksi lah dengan orang ramai tentang uh, satisasi yang dikeluarkan. Misalnya kalau kita nak mengetahui uh, siapakah umur yang paling tua eh, di kawasan Sabah Menam, uh, profil penduduk dan sebagainya dan di samping itu kita ada pameran daripada berbagai agensi kerajaan yang akan membolehkan rakyat tempatan dapat memaklumat-maklumat yang terkini tugas-tugas uh, dan juga perkhidmatan-perkhidmatan yang diberikan oleh agensi dan saya ucapkan terima kasih atas kerjasama daripada kerajaan negeri dan agensi-agensi yang sama-sama mempamerkan perkhidmatan-perkhidmatan uh, semasa uh, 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 pelangsungnya Sambutan Hari statistik ini yang sebenarnya kita akan berada di sini sehingga hari Ahad dan kita ada gerai-gerai jualan ada lebih daripada 20 gerai dan kita ada jualan rahma, jualan IKS dan juga kita ada kuis statistik mini zoo sopa dan dopa dan cabutan pertua dan yang paling penting kita ada pertandingan bola sepak kita ada 34 kumpulan daripada kawasan ini dan kita ada banyak-banyak lagi aktiviti yang akan dilaksanakan dari masa semasa. dan kita harap orang ramai dapat sama-sama hadir di tapak sambutan hari statistik negara di pekarangan Stadium Sungai Besar ini. Okey, baik. Terima kasih Datuk Uzir atas perkongsian itu tadi. Baik saudara yang sekitar Sabah Benam, jangan lupa hadir untuk sama-sama kita menyambut Hari Statistik Negara 2023. Takkan ini saja daripada kami di sini. Kita kembali ke studio bersama Raja Sufi. Baik, terima kasih dijawab kepada rakan pelapor yang berada di Sungai Besar. Sekarang ini bagi anda yang berada di sekitar, mungkin boleh hadirkan diri. Ada banyak program yang diadakan dan juga untuk memahami dan juga mengetahui maklumat tentang statistik. Itu cukup penting buat kita semua. Tapi sebelum kita nak melanjutkan ke topik kita seterusnya, kita ada satu teaser yang ingin dikongsikan ataupun mungkin mendengar apa kata apa kata orang berkenaan dengan perkara tersebut. Nak tahu tentang apa? Sama-sama kita saksikan. ala gol asyik alah gajah naik harga getah ni Pasal kita duk hot tu ada saya setengah hari pun kalau kemarah ha. motong ke apa dia oh tu ada motong lagi tak ada kerja lain ba ni gak godo ya tujuh tu jangan sangat sini dekat atau dua ya sepak ya dan beli kapung ni ha jadi mun ni dua sepak pun kita tak ada kerja lain Pasu buat apa tu loh nah nah oh paling tak ada kerja lain jadi kan dekat naik agot lagi apa boleh doh kan kan boleh nak sikit lagilah kan boleh lah. pasalnya kalau tiga iya tu kalau dalam speko apa ni hok kita hari, bagi dua boleh lah seratus setengah gitu lah hmm. mana boleh harga tu nak no, lebih lagi kalau boleh kalau kita sedih kita kata ha, uh, boleh lah. kalau cuci tiga kata iya hmm. kalau apa ni nawe kita hari, no, bagi dua satu setengah sahaja ha, lah mana dalam seminggu dah okay. kalau kita tak dua pikul dalam speku lebih gitulah. lah hmm. Tapi lega sikit lah. Ha, lega sikit lah kalau dengan harga tiga ya tu. Hmm. Dengan sebelum ini dua ya setengah, 2 mm. dua ya tujuh gitu. Ha. Kajian umur tu boleh dah. Mm. Oh, tapi kita kalau boleh, kalau boleh kajian naik sikit lagi atas ala ada tiga lebih kita tu. Pasal ke kapur ni, oh lah, mata pencarian dia menoreh tu lah. Oh, menoreh mm. Ya. Oh nama satu pekerjaan. Eh. Hmm. Hak oh, rumah batu tu jajaran ya. Oh. Mm. Kita gapo gap. Tu pun tahap menoreh. Mm. Oh menoreh. Oh tak ada lah kata pang macam sayur muka lah ke jumpa batu tak cakap ada orang muna polo tu tak cakap nak batu kalau batu, kita jadi kita tu tak cakap kita berhenti buat buluk oh gitu lah ha hmm. <laughs> minat oh, minta kerja naik lapuk pokok tu betul-betul lah kerja eh hmm. hmm. betul. betul masa depan nak cucu kita lah deh batu ha batu kita Jadi uh, itu dia sedikit pendapat orang ramai penoreh-penoreh getah uh, berikutan dengan uh, pengumuman Perdana Menteri ketika belanjawan 2024 berkaitan dengan insentif pengeluaran getah hmm. yang mana telah pun dinaikkan daripada RM2.70 sekilogram dan tahun hadapan dia akan dinaikkan uh, kepada RM3 sekilogram inisiatif pengeluaran getah yang mana dinaikkan mengoptimumkan penggunaan ladang ya, betul okey dan yang akan berkongsi berkenaan dengan perkara tersebut saya kenalkan kita cukup kita cukup terujilah sama-sama hmm. rasa bertuah hari ini yang berhormat datuk Suri doktor noraini ahmad merupakan pengerusi Rizda Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. datuk Suri kita hmm. boleh mulakan ah pertama sekali tahniah diucapkan kerana sebanyak 411.17 juta peruntukan hmm. yang telah pun diluluskan kepada Risda. Jadi hmm. kalau kita lihat angka dan juga figura ini bagaimana ia boleh memanfaatkan ah penaruh kita banyak, tapi sebelum itu hmm. saya nak bagi data, hmm. kebun kecil Boleh, di, di Malaysia ini. Hmm. Dia yang berdaftar adalah lebih kurang 500 ribu, ya. Tetapi yang aktif adalah 351,187. Bekopun kecil, jadinya mereka ini akan mendapat uh, manfaat daripada peruntukan pembangunan uh, seperti yang dinyatakan tadi sebanyak 411 juta, hmm. ya. Yeah. Uh, dan fokus dan aktiviti utama uh, yang Risda uh, akan laksanakan dan telah pun laksanakan adalah uh, tiga program utama kami, uh, iaitu program tanam semula getah yang pertama, yang kedua pengeluaran. Uh, hasil uh, getah matang mm -hmm. dan yang ketiga pula program agro makanan mm. uh, dan tiga program ni sebenarnya banyak program di bawah risdani yeah. uh, tapi ini tiga uh, tiga program uh, utama yang kita nak uh, bantu supaya menambahkan uh, pendapatan uh, pekebun-pekebun kecil sebab kita tahun 2025 kita sasarkan pekebun kecil mendapat pendapatan 4500 uh -huh. dan dan pelbagai cara yang kita laksanakan untuk membantu mereka agar mereka dapat mencapai Uh, jumlah uh, berkenaan ya yeah? hmm. mm -hmm. okey dan uh, bila kita bercakap tentang perkara ini pemantangan uh, belanjawan 2024 sebenarnya menyaksikan peningkatan kadar insentif pengeluaran getah IPG ...membabitkan peruntukan 400 juta seperti yang dikursikan oleh yeah. tadi, yeah? YB tadi ya YB dan uh, sebenarnya bagaimana kenaikan ini dapat memberi impak yang baik kepada pekebun kecil uh, getah khususnya ya yeah. uh, okey uh, fokus dia sebenarnya mm. uh, kita mempunyai satu sasaran sasaran kita adalah uh, supaya a uh, 20000 uh, hektar a uh, getah tanah ini kita dapat uh, macam betulkan baliklah ha uh -huh. uh, kita boleh uh, dan uh, ini fokus utama kita untuk tanam semula getah uh -huh. dan daripada jumlah uh, tersebut uh, lebih kurang 10000 8000 hingga 10000 pula uh, adalah ah uh, untuk apa ni untuk kita am um... Bukan dia dia maksud dia ada tanah-tanah kosong okay. yang kita minta supaya dilaksanakan ataupun ditanam, mm -hmm. ditanam uh, getah. Uh, yang itu yang fokus uh, utama kita. Dan dan untuk menjawab soalan soalan tersebut, uh, kita uh, selain daripada uh, perkara, -perkara uh, yang ini, kita ada telah diumumkan juga di dalam bajet uh, mengenai IPG mm -hmm. uh, insentif pengeluaran getah. Sebenarnya insentif pengeluaran getah ini... ...di bawah kendalian uh, lembaga getah uh, Malaysia, I IGM. Uh -huh. uh, LGM, LGM. Dan di bawah uh, mereka ini dikendalikan... Uh, sebab itu ada peningkatan uh, yang yang 3 ringgit tadi tadi okay. seperti yang diumumkan okay. oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mm -hmm. uh, daripada dua uh, ringgit 50 sen kemudian dua ringgit 7 dan mm -hmm. sekarang 3 ringgit uh, sebab kita membuat engagement bersama dengan pengkelompok-kelompok kecil mm -hmm. dan mereka uh, mereka merasakan bahawa Uh, jumlah itu adalah negotiation antara pekebun kecil uh, dengan LGM dan juga Risda hmm. dan bila uh, dan cara untuk um, mereka memohon uh, ini adalah um, melalui uh, sebab LGM yang kendali semua sekali uh, cuma Risda ni membantu untuk memudah cara bagi pekebun-pekebun kecil sebab kita tak nafikan pekebun-pekebun kecil ada setengahnya mungkin masih lagi keliru uh, cara uh, mereka boleh menuntut Uh, apa ni insentif hmm. uh, uh, pengeluaran getah uh, ini eh hmm. uh, sebab itulah uh, Rizda uh, come in dan mereka membantu untuk menyelaraskan dan membantu uh, agar uh, pokok-pokok ini mendapat manfaat daripada apa yang telah diumumkan oleh pihak kerajaan. Mm -hmm. uh, dan juga selain daripada itu juga kita dapat lihat peruntukan yang disediakan ini mampu memberi manfaat yang banyak tetapi kita perlukan juga kerjasama daripada pekebun kecil getah ini mm -hmm. untuk bergerak ke hadapan terutamanya penggunaan teknologi digital betul? Ya. dan juga sekarang ya, penggunaan betul. teknologi AI. Bagaimana Datuk Sri melihat perkara ini? Manfaatnya dari aspek itu dan juga uh, keperluan ...perkebun itu untuk bergerak seiring dengan teknologi itu okay. seiring. Um, Rizda ada ada juga program dari segi bantuan hmm. uh, mereka dalam nak meningkatkan penghasilan uh, getah-getah ya. Yeah, hmm. uh, dan getah matang contohnya getah matang maknanya dah lama cuma kita nak meningkatkan produktiviti dan kualiti hmm. getah tersebut itu sendiri. Dan drone banyak digunakan uh, Uh, untuk uh, melihat ataupun memantau kawasan-kawasan uh, yang apa ni yang perlu tanam semula contohnya eh uh, dan kerjasama ini kita laksanakan bersama dengan agensi-agensi uh, swasta uh, dan syarikat-syarikat swasta dalam melaksanakan program-program uh, untuk sebenarnya akhirnya adalah kita hendak membantu uh, meningkatkan hasil dan kualiti uh, getah uh, itu uh, itu sendiri eh. Uh -huh. dan apa ni dan risdah juga uh, ada ada juga program uh, dia macam-macam program dia okay. ada program pemasaran um yang apa ni meningkatkan kualiti itu satu kemudian program macam mana kita nak pasarkan pula hmm. nak buat pemasaran itu juga dilaksanakan dan kita fokus pula dari segi pemasaran tu kita fokuskan pula sekarang ni semua orang bercakap mengenai digital betul dan yang itu juga uh, antara tumpuan yang yang telah dibuat oleh uh, pihak uh, Risda juga. Dia ada macam-macam uh, program uh, uh, seperti program Red uh, uh, Risda uh, entrepreneurship uh, uh, delivery system uh, uh -huh. juga dilaksanakan uh, di bawah di bawah risda, jadinya memang apa yang kita cuba laksanakan di risda adalah untuk membantu menambahkan ataupun meningkatkan pendapatan, meningkatkan hasil keluaran getah tersebut dan akhirnya akan meningkatkan pendapatan agar mencapai sasaran hmm. untuk mendapat 4,500 pada tahun 2025. Ha. Mm Baik, uh, Wabi, kalau tadi kita tengok ada yang yang berkongsi uh, perasaan lah kan, yalah, dah usia-usia macam hmm. tu, dah tak larat, hmm. dah semua bagai. Dan bila kita bercakap tentang yalah, teknologi teknologi juga mungkin akan ada akan memberi sedikit kekangan lah kepada fakta, mereka yang faktor umurnya ya. mungkin agak ya, ya. agak uh, apa di, di, boleh dikatakan warga emas sebagainya kan? Aa, ya, Aspek Jadi bagaimana daripada pihak di sini untuk memastikan bahawa mereka juga tidak ketinggalan ya. dalam uh, bidang yang ataupun dalam teknologi itu sendiri. Okey. Ah ya. uh, banyak buat hmm. dia banyak membantu ataupun memberi guidance hmm. uh, kepada ah uh, pekebun-pekebun kecil ini. Memang dari segi usia mereka uh, on average hmm. uh, usia pekebun kecil ni 58 tahun tau. tahun tapi dia ada generasi kedua anak-anak mereka pun ada right. kan. Uh, dan kita punya fokus selain pada uh, agro makanan maknanya dia ada macam tanaman atau peternakan bersilang dengan dengan getah tersebut kita pun ada program-program lain seperti kita memberi bantuan contoh eh sebagai pengusaha pekebun-pekebun kecil ini kalau dia nak buka kedai ataupun dia nak tambahkan pendapatan mereka melalui peniagaan peniagaan lain juga ada juga bantuan yang diberikan oleh Rizda asalkan mereka pekebun kebun kecil mereka layak untuk memohon dan mereka ni akan dibantu oleh oleh Risda sebab itulah baru-baru ini di dalam lawatan kita ke negeri negeri saya telah berjumpa dengan usahawan-usahawan Risda yang menjalankan aktiviti seperti ada yang buat kopi itu pendapatan tambahan kepada usahawan eh, kepada pengusaha ataupun pekebun-pekebun kecil uh -huh. dan mereka berjaya. Yeah. dan pendapatan mereka ada setengahnya berjuta. Oh. Yeah. Bagaimana pula dengan kerjasama dan juga uh -huh. kerjasama strategik dengan pihak-pihak uh -huh. lain untuk memastikan peningkatan dari aspek pendapatan kepada pekebun-pekebun kecil ini. Uh -huh. uh, kerjasama tu memang kita sentiasa laksanakan. Uh -huh. kita di bawah Risdani ada UKM ah UKM University College Agro Science okay. dan uh, uh, memberi uh, pengetahuan dan ilmu tu adalah uh, sebahagian daripada fokus yang yang juga dibuat oleh oleh Risda uh, dan ah uh, for example kita nak buat management halal dan sebagainya mm. uh, juga uh, dilaksanakan oleh UKM uh, itu sebagai contoh eh dan banyak lagi program-program dan juga kerjasama-kerjasama lain yang juga dilaksanakan oleh RISDA. Saya mengambil contoh satu kita apa ni kita menggunakan ataupun educate ada pengusaha kecil, pengusaha-pengusaha kecil sedah ini, pekebun-pekebun uh -huh. kecil sedah ini, bagaimana mereka boleh menggunakan ilmu yang ada itu dalam usaha untuk meningkatkan pendapatan mereka. Uh -huh. Itu antaranya lah. Tapi banyak lagi kerjasama dengan yang lain bidang-bidang uh -huh. yang telah dan akan kita laksanakan dan kita juga saya juga nak maklumkan bahawa di bawah ah Risda uh -huh. dalam usaha juga untuk kita bekerjasama dengan pihak lain kita juga ada memperkenalkan event event hmm. untuk wanita-wanita hmm. yang itu juga kita buat kerjasama dengan training provider hmm. dan sepuluh bidang yang yang kita telah kenal pasti Uh -huh. apabila mereka tu semuanya adalah ah uh, usaha yang dibuat oleh Risda uh -huh. dalam uh, nak meningkatkan membantu meningkatkan pendapatan dan juga sasaran Sebelum. untuk uh, pekebun kecil ini ataupun uh, penoreh getah ini mendapat pendapatan sebanyak 4500 sebulan pada tahun 2025 uh -huh. apakah yeah. pendekatan dan juga strategi yang yeah. dilakukan oleh Risda untuk mencapai sasaran ini uh -huh. uh, itu antara yang saya telah sebutkan tadi uh -huh. Uh -huh. Satu dia sebagai pekebun kecil, ya, yeah. pekebun kecil uh, dengan harga 3 ringgit, harga lantai adalah 3 ringgit, dan on top of that kita juga ada agro makanan uh -huh. agro makanan program agro makanan dan listah ini memang sentiasa membantu kalau misalnya tanah tu tak elok pun kita bantu supaya di di elokkan tanah hmm. tersebut bagi mereka supaya tanah tersebut sesuai untuk penaman, penaman penanaman hmm. getah eh walau bagaimanapun sebagai usaha tambahan yeah. kita juga ...macam usahawan-usahawan, hmm. kita juga sekiranya mereka berminat... ...untuk menambahkan pendapatan mereka melalui aktiviti-aktiviti lain. Hmm. Seperti ternakan usahawan-usahawan, peniaga-peniaga kecil... ...dia nak meniaga kelulut ke, dia nak hmm. buat industri kelulut... ...dan semuanya dibantu oleh Risda Dan usaha-usaha itulah yang membolehkan pekebun-pekebun kecil ini nanti akan mencapai sasaran pendapatan mereka dan kita memang sasarkan hmm. by 2025 mereka akan mendapat sekurang-kurangnya 4500 hmm. ya. Saya kira dengan ada ialah tambahan lain kan dari segi income tu sendiri ataupun pendapatan tu sendiri saya kira lebih daripada tu mungkin boleh dapat juga YB ya. In, Insya-Allah ya. sebab macam saya nyatakan Aha. tadi ...ada usahawan... dia buat baja dan dia dia jual bajet tersebut hmm. Dia bengkalkan hmm. bajet tersebut Kepada industri-industri Dan pendapatan dia berjuta Dan saya sendiri hmm. ada buat lawatan hmm. Ke Johor aa, tempoh hari yeah. Dan saya melihat usahawan wanita Di anak pekebun kecil hmm. Bila anak pekebun kecil Dan bila kita tanya Berapa pendapatan dia? Pendapatan dia 3 juta. Wow. <laughs> yang itu antara usaha yang dilaksanakan ini, oleh kalau kita dapat riset. lihat ini adalah program ekro makanan di bawah. Ya. Tanaman ya. nenas, Ini di Johor. Dan ya, nenas di di Johorlah di kebanyakannya. Tak hmm. salah saya di Segamat ni. Oh, ha, Segamat. Pengeluaran nenas antara terbesar ha -ha. di Malaysia juga. Ya, betul. Hmm. Uh, cuma, Datuk Sri, uh, apabila isu yang selalu, selalu berlaku di kalangan uh, penurut getah ini adalah ketika musim tengkucuh. Ada ah, kata-kata ya, pendapatan mereka bagaimana da dalam da um, Belanjawan 2024 berkaitan dengan perkara ini? Ada juga peruntukan hmm? uh, untuk uh, bantuan musim tengkucuh hmm. dan peruntukan yang telah uh, diperuntukkan adalah sebanyak 264 juta. Hmm. Uh, hmm. Uh, maknanya, uh, pekebun kecil kita tak akan ketepikan sebab semalam saya dengar di dalam parlimen ada yang disuarakan bahawa bantuan musim tengkujuh ini tidak diberi ke persoalan-persoalan hmm. yang dinyatakan yang ditanya di dalam Dewan Rakyat hmm. sebenarnya ada peruntukan di dalam di dalam bajet yang ini maknanya memang tak perlu risau apa-apa insyaAllah perkara yang baik sebelum ini kita akan teruskan Mm -hmm. Okey dan sedikit mungkin ada kata-kata daripada uh, Datuk sendiri, sendiri berkenaan dengan perkara ini dan ialah kalau kita tengok ini merupakan satu perkara yang berita baiklah kepada pekebun kecil khususnya pekebun getah kecil dan juga um, ialah banyak program yang diadakan bagi memastikan mereka mendapat pendapatan yang lebih kukuh selepas ini insya-Allah. Mm -hmm. Apa saya nak mengucapkan ribuan terima kasih mm -hmm. kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana prihatin mendengar uh, sebab kita dah bawa kuat sometime dah mengenai permohonan mm. daripada pekebun-pekebun kecil ini supaya menaikkan harga tu ke RM3 dan akhirnya di dalam uh, bajet 2024 ini uh, yang amat berhormat Perdana Menteri mengumumkan alhamdulillah uh, memang alhamdulillah yeah. uh, tadi pun kita dengar yang mm. semuanya merasa gembira mm. dan semaganya cuma kita apa yang saya harapkan adalah uh, apa ke kebun-kebun kecil uh, ataupun mereka yang mempunyai tanah-tanah kosong contohnya mm -hmm. uh, kita minta supaya digalakkan ataupun mereka datang tampil kepada Rizda mm -hmm. uh, supaya um diboleh dibeli diberi galakan untuk menanam getah mm uh sebab permintaan getah ni sebenarnya okey. Ah. Okay. Lepas tu kita ada bantuan-bantuan tambahan juga. Uh -huh. dia macam-macam bantuan. Bantuan contoh kalau dalam risdah ni uh -huh. kalau kita tanam getah uh, baja pun kita akan bagi bantuan. Uh -huh. Kalau sekiranya racun pun kita akan bagi bantuan. Benih pun kita akan bagi bantuan. Uh -huh. uh, dan sekiranya ada apa ni uh, rosak apa tu penyakit pun kita akan bantu juga wow basically uh kita akan bantu daripada A sampai Z lah. wow. untuk, memastikan untuk memastikan mereka, mereka mendapat manfaat Allah. dan akhirnya meningkatkan pendapatan hmm. pekebun-pekebun yeah. kecil dan secara langsungnya yeah. meningkatkan pendapatan negara. Yeah, terima kasih banyak-banyak kepada terima kasih. Datuk Sri Dr. Noraini Ahmad pengurusi hmm. Rizda berkongsi kepada kita semua berkaitan dengan Belanjawan 2024 hmm. insentif pengeluaran getah IGP dinaikkan hmm. mengoptimumkan penggunaan ladang. terima kasih banyak-banyak Datuk Sri Terima kasih. akan terus hmm sahaja, ke Med Malaysia. Bersama-sama dengan rakan kami di sana, rakan pelapor Med Malaysia sudah pun bersedia. Uh -huh. Apa kata kita ke Med Malaysia sekarang? Silakan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Rantau negara kita kini sedang menerima pengaruh angin dari arah pelbagai hala dengan kelajuan yang agak perlahan sekitar 10 sehingga 20 km per jam. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora buat masa kini. Baiklah, kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa bagi Senanjung Malaysia. Pada ketika ini, cuaca cerah dilaporkan di hampir keseluruhan keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia dan hujan hanya boleh dilihat sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan kawasan seram pantai di negeri Selangor dan di negeri Johor. Dan keadaan cuaca ini dijangka boleh berlarutan sehingga kelewat pagi nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak, cuaca cerah juga dilaporkan buat masa kini bagi kedua-dua negeri tersebut dan hujan hanya boleh dilihat kini sedang tertumpu di kawasan perairan di kedua-dua negeri ini. Dan keadaan cerah ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke tengah hari nanti. Manakala bagi ramalan cuaca petang nanti pula di Semenanjung Malaysia, hujan darut ribut petir dijangkakan boleh berlaku dan lebih tertumpu di negeri-negeri utara dan pantai barat Semenanjung. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak, hujan dan ribut petir dijangkakan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian utara di negeri Sarawak serta di hampir kesuruhan bahagian di negeri Sabah. Baiklah itu sahaja laporan cuaca untuk pagi ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman sesawang Facebook, Instagram, X dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Muhammad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Itu dia para penonton. Bila kita tengok IBA je kita dah tahu dah siapakah gerangan yang berada di sebelah saya. Saya kenalkan siapa tak kenal dengan Ahmad Iqbal Zulkifli selaku pengasas IBA Perfume. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey saya okay. sangat kagumlah dengan Iqbal ni kan. Yeah, Iqbal dah pergi betul? 30 negara semata-mata um, untuk yalah mem, uh, untuk mempelajari ilmu tentang minyak wangi itu sendiri. Betul. Lepas tu kumpul pula jenama ada yeah. 200 jenama perfume ya. Mm, eh. so semata-mata untuk mendapatkan ilmu bukan mudah apa ilmu ni. Betul. Kan? Terima kasih Sofi yeah. Cantik makeup dan baju juga hari ni. Masya-Allah thank you. Uh, Sama-pula juga. Ya, yeah, sama-selalu. <laughs> Cuma saya ni bertemakan apa ni Jepun <laughs> uh, Jadi okay. assalamualaikum semua kepada semua penonton sahabat pagi Malaysia. Jadi uh, Ya betul saya telah pergi ke 30 negara dan hari ini ni saya terus pegang beg tangan ah. ni sebenarnya ni sebab ah. ramai sangat nak hadiah beg tangan ni. Jadi tuan-puan, mula-mula sekali adalah untuk simpan nombor telefon dulu. Okey. Untuk kita WhatsApp. Jadi kita kalau call tak jawab, betul? kita hanya WhatsApp saja dan nombor hari ini nombor berlainan sikit. Ah jadi simpan dulu nombor telefon dia. Sangat senang untuk ingat 0127334444 kerana saya akan berikan hadiah beg ini hanya kepada 40 orang pembeli terawal. Hmm. jadi mungkin boleh ambil gambar di skrin TV kalau tak sempat salin nombor telefon kan Kata. untuk WhatsApp saja kepada IBA perfume. Jadi erm um, berbalik kepada apa yang dinyatakan tadi saya telah hmm. pergi ke lebih 30 negara dan juga uh, mengumpulkan lebih daripada 200 jenama minyak wangi itu bukan senang. Betul. Ya, yeah, minyak wangi antara yang mana saya beli ada RM1000 sebotol, RM2000 hmm. sebotol pun ada. Jadi gambar-gambar ketika saya pergi ke Singapura, Indonesia, Jepun, uh, Thailand, uh, negara Arab juga, hmm. uh, Shanghai, di mana ada? Brunei, uh, jadi dan ini baru pulang dari Jepun untuk kesekian kalinya hmm. dan minggu hadapan saya akan pergi ke Korea untuk okay. belajar. Korea katanya lebih Aha. mendalam. ...tentang produk sekarang... ...teknologi Korea adalah antara yang paling teratas. Mm. Jadi uh, di situ saya belajar bagaimana untuk mengenal... ...bawan yang tidak memenikan kepala... ...yang boleh dipakai untuk lelaki dan juga wanita. Betul. Dan pentingnya uh, kita boleh dipakai untuk orang Muslim. Mm -hmm. Jadi Tuan Puan, kiranya IBA ini menjual minyak wangi... ...dengan harga yang sangat murah lah kiranya kan? Betul. Sebab beli boleh pakai 4 ke 5 bulan mm -hmm. dan boleh pakai pula lelaki dan juga wanita si, si keluarga dan dapat lagi hadiah beg tangan ada yeah. pelbagai hadiah yang kita berikan Aha. jadi tuan puan cuma ini kena cepat whatsapp sahaja sekarang mm -hmm. bagi tahu sahaja nak order IBA Perfume dengan harga mm -hmm. dan kita tak ada agent tak ada stokis dengan harga RM170 tuan puan akan menerima 2 botol minyak wangi yang boleh dipakai untuk lelaki dan juga wanita selama 4 ke 5 bulan mm. jadi cara nak dapat hanya WhatsApp sahaja di nombor yang tertera 0127334444 jadi ambil sekarang gambar poster yang tertera tu dah terus WhatsApp bagi tahu saja nak order IBA perfume okay. dan jangan WhatsApp saja terus yeah. buat bayaran hanya mm. 40 orang terawal termasuk ke Sabah Sarawak okay. kita dah tanggung pembayaran mm. Aa, dan sebenarnya untuk buat IBA perfume ni sangat agak sukar juga yeah. dan ada antara koleksi kita Uh, yang dibuat uh, di Holland okay. antara negara uh, dan kilang yang terbesar di dunia juga mm -hmm. dan dihasilkan oleh tiga orang pakar perfumer. Jadi tuan puan mm -hmm. koleksi kali ini tuan puan akan dapat dua botol minyak wangi ini. Kedua-dua ni boleh dipakai untuk lelaki dan juga wanita Betul? dan boleh pakai empat ke 5 bulan. 50 ml untuk setiap botol, RM170 dapat ini semua. Mm. Uh, jadi uh, bag ada pelbagai design lah. Okey okay, dimaklumkan bag ada pelbagai design, Aha. cuma stok sahaja yang kena mm. cepat. Betul? Jadi, cara nak dapatkan WhatsApp saja nombor yang tertera dan WhatsApp pun dah bertubi-tubi... dah masuk di tangan saya ni. Ah, penuh dah Ah, uh, jadi WhatsApp saja sekarang jangan hubungi. Ah, dah jangan ramai call. dah. Ah, hubungi. Uh, hubungi kita tak sempat nak jawab sebab 40-puluh-puluh yeah. orang yang call. Kita hanya WhatsApp dan kita nak hantarkan detail testimoni mm -hmm. dan apa kata pengguna juga. Jadi WhatsApp saja sekarang bagi tahu saja nak order IBA perfume untuk menjadi 40 orang terawal untuk menerima hadiah beg tangan. Ah, yeah. uh, jadi cepat-cepat WhatsApp mm -hmm. dan uh, apa yang tertera di kaca TV Itu adalah permintaan kita untuk satu jam uh, yang kita hantarkan uh, dan sebenarnya oh. dia berlaku 4-5 kali ganda lagi lebih daripada ini wow, sekarang uh, yeah. cuma sekarang ini uh, stok lah yang kita takutkan stok yang agak terhad yeah. jadi sementara saya masih bersiaran uh -huh. dan masih lagi menjual edisi kali ini saya takut nanti akan dihentikan uh, untuk minyak wangi kali ini sebab kita akan bersambung untuk edisi yang lain uh -huh. dan saya juga uh, akan pergi ke luar negara lain. Dia saya takut lama tak bersiaran yeah. jadi tuan puan uh -huh. sementara sempat tu nak dapat hadiah beg tangan cepat-cepat whatsapp bagi tahu saja nak order IBA Perfume dan yang tertera ini sekarang ini adalah antara salah satu tempat inspirasi saya ketika saya berada di Dubai okay. di antara hotel penginapan yang termahal di dunia uh -huh. di situ saya melihat ada satu butik yang kecil menjual minyak wangi dengan harga ribuan ringgit hmm. dan saya kata saya nak sangat untuk di Malaysia ada minyak wangi Wangi ...yang sebegitu. Uh -huh. uh, jadi Tuan Puan... Uh, ...apa yang saya belajar... ...bagaimana menghasilkan minyak wangi yang tidak... ...memeningkan kepala dan... Uh, ...tidak hapak walaupun dipakai lama... ...dan sesuai untuk lelaki dan juga wanita... Uh -huh. ...sangat sukar. Dan Betul. saya sendiri mempunyai... energi yang sangat kuat. Uh -huh. Bila terhidu bauan yang... Uh, ...terlalu strong, terlalu kuat, saya akan... ...pening dan muntah. Uh -huh. Jadi di situ... ...saya peka bahawa... ...ramai orang kita yang mempunyai elejik... ...pada bau. Uh -huh. Jadi Tuan Puan cuba tak mengapa kita cuba dulu sementara dapat hadiah juga ini jadi tuan puan bila muncul saja poster yang tertera terus ambil gambar uh -huh. dan WhatsApp saja di nombor yang tertera Buat bayar RM170. Bagi yang uh, nak barang sampai baru bayar, COD Aha. pun boleh. Tapi sama je tempoh sampai dalam 4-5 hari juga hmm. uh, buat bayaran dan ada charge RM5. Cuma kena pastikan ada orang di rumah yeah. dan sediakan wang tunai secukupnya lah, uh, di rumah. Jadi yang penting ini nak kejar 40 orang terawal ini. Yeah. Dan hari Jumaat juga, hari yang sunat untuk memakai minyak wangi kan? Betul? Jadi sekarang ini, tuan-tuan WhatsApp saja bagi tahu nak order IBA Perfume untuk dapat 40 orang terawal saja. Ya, yeah. cantik uh, kan? memang ada macam-macam design lagi. Ya. Dan Aa. mungkin orang pun macam betul ke ramai ni memang dah bertubi-tubi dah WhatsApp di tangan saya ni betul? tak henti-henti dah WhatsApp. Betul. Betul. Jadi kena cepat-cepat WhatsApp bagi tahu saja nak order IBA perfume 170 ringgit boleh pakai 4 ke 5 bulan. Ya. Uh, dan ah. ada pelbagai design juga yang kita akan berikan Betul. hadiah beg tangan kan. Uh -huh. uh, dan ini pun cantik. Saya saya suka sekali. Ini pun sebenarnya. cantik juga. Uh -huh. Ya, ramai yang suka sebenarnya yang ini. Saya uh -huh. cuba tukar hadiah lain. Uh -huh. Tukar nak bagi hadiah uh, botol lah, nak bagi hadiah pinggan mangkuk lah kadang-kadang uh -huh. kan. Sebab saya faham di sini ramai ibu-ibu, yeah. suri rumah dan orang bekerja yang sukakan hadiah. Uh -huh. Jadi saya saya tukar hadiah Tak boleh mereka nak ini juga. Ah uh, beg tangan juga. Beg tangan juga. <laughs> saya okey, tak apa, okay, tak apa. Lah walaupun lah bagi, eh? walaupun kalau ikutkan okay. harga set kita dulu RM300 uh -huh. dan saya hanya bagi pada hari raya saja. Okey. kita ada uh. testimoni yang ingin dikongsi oh, yeah. pada ya. Sambil -sambil uh, kita. sambil-sambil tuan-tuan WhatsApp, yeah. kita hmm. boleh tengok apa kata pengguna. Jangan uh. lupa untuk WhatsApp. Silakan. Okey, saya dah biasa pakai perfume jenama yang mahal gila, yang lebih ribu. Tapi lepas saya jumpa Iba perfume ni, saya dah tak pandang dah yang lain. And as a doctor myself, yang jumpa ramai orang in my daily life, I make sure to jaga my image and one of it is to make sure that I smell great so people will be more confident to be around me. And sometimes they even ask me, my my own patient, dia cakap, Doktor, you pakai perfume apa? Sedapnya, mesti mahal kan? Saya cakap, eh tak adalah, saya pakai Iba perfume je. And then sometimes kita pun nak kerja kan biasa balik rumah dah busuk-busuk kan tapi bila pakai Iba ni balik rumah pun still wangi air basuh baju pun still wangi ai tak reti nak explain macam mana bau dia ni bau dia memang sangat premium sometimes ai pakai yang lelaki punya juga tapi korang memang kena try sebab bau dia ni susah nak describe and tak tahu uh, kat mana nak cari bau yang premium macam ni Nah, ha, yang penting bila dah berpeluh-peluh balik pun masih wangi lagi. Itu penting kan kepada. Ya. Dan bagi saya penting juga untuk kita ada special ya bau Aha. tak sama dengan orang lain. Hmm. Dan memang sangat suka sebenarnya sebab Macam bila kita cuba pening sebenarnya pun tak <laughs> banyak kan. Dan sebenarnya kalau saya walaupun dah Aha. 8 tahun perniagaan saya dah jalankan minyak wangi juga kan. Uh -uh. Saya tak boleh katakan saya seorang pakar lagi sebab hmm. Orang pakar boleh menghidu 150 jenis bauan pada satu masa. Wow. Dan mereka betul-betul belajar tentang bagaimana bauan yang begitu. Macam saya, hmm. saya boleh tahu oh ini daripada jenama ini. Saya uh, boleh, boleh kesan kalau lah. orang pakai. Hmm. Tapi untuk mengenal pasti bahan-bahan yang bagus, macam kita guna daripada tumbuh-tumbuhan, yeah. banyaklah kalau kita nak ceritakan. Betul? Jadi, Tuan Puan, uh, bagi saya, minyak wangi itu kita kena ada sesuatu yang biar orang ingat kita. Betul. Uh, dan Tuan Puan, hari ini kalau membeli pun sebab adalah masa yang sangat terhad ini kita ada beberapa yeah. saat Beberapa minit saja lagi untuk ambil nombor telefon yang penting sekarang ini bila muncul saja poster ambil gambar dan WhatsApp sahaja jangan hubungi WhatsApp saja di nombor yang tertera sangat sedap 012 mm -hmm. 733 4444 ada uh, WhatsApp ah. -tubi dan T2B2 masih sempat untuk menjadi 40 penerima hadiah beg tangan yang terawal yeah. mm -hmm. uh, jadi kena cepat-cepat WhatsApp je uh, betul seperti nombor yang tertera mm -hmm. di kaca TV anda okey dalam banyak-banyak yeah. negara secara ringkasnya Negara mana yang paling banyak beri inspirasi pada okay. Iqbal. Setiap negara berbeza kan. Okay. Macam Shanghai saya perlu melalui dengan kereta, kilangnya Aha. sangat besar. Jadi uh -huh. di situ saya belajar bagaimana mengenal pasti kilang-kilang uh, yang antarabangsa dan antara yang lain di Dubai uh -huh. dan saya pernah juga dijemput ke sebuah istana yang sangat besar melihat bagaimana koleksi-koleksi uh, minyak wangi golongan kerabat dia kan? macam wow. tu kan. Tapi saya perlu rahsiakanlah. Okay. Jadi eh uh, yang penting cabaralah dalam uh -huh. mencari 20 kilang sampai di Malaysia nak cari kilang yang betul-betul. Jadi tuan Puan sekali lagi saya bagi tahu dengan harga RM170, uh -huh. tuan-puan akan menerima 2 botol minyak yeah. wangi. Termasuk ke Sabah Sarawak kita dah tanggung uh, dan dapat lagi hadiah beg tangan uh -huh. hanya kepada 40 orang terawal yeah. dan pelbagai oh, okay. design. Uh -huh. Jadi cara nak dapatkan hanya WhatsApp saja uh -huh. di nombor yang tertera bagi tahu nak order IBA perfume okay. 012 733 4444 okay. WhatsApp saja sekarang Dah hilang dah, dah Nombor telefon dah Itu dia Nombor tertera dah pun Tertera di KSTV anda yeah. sekarang Baik terima kasih Saya ucapkan kepada Amai Iqbal Zulkifli Ataupun Iqbal Sama-sama Lagu sama. pengasas IBA Perfume yeah. okay. Baik para penonton seterusnya Kita nak beralih ke Satu bingkisan yang cukup menarik Berkenaan dengan Pembersihan sungai Dan juga pulau Bersama dengan rakan kami Iaitu Ain Yang telah pun Menyiapkan Bingkisan ini Untuk pastikan Kita mendapat informasi Yang tepat berkenaan Dengan perkara ini Silakan daerah Mersing di Johor terkenal dengan keindahan pulau-pulau yang berjaya memikat ramai pelancong dalam dan luar negara. Antaranya Pulau Tengah, Pulau Aur dan Pulau Besar. Untuk mengekalkan kecantikannya, kerja-kerja pembersihan bertujuan memelihara alam sekitar giat dilaksana sekaligus berupaya meningkatkan kehadiran pelancong. Sekarang ini saya sedang berada di Mersing bersama dengan lebih 150 sukarelawan yang akan menjalankan aktiviti pembersihan di tiga tempat di daerah ini. Jadi kalau nak tahu berapa banyak sampah yang kami berjaya kutip dalam program tanggungjawab sosial CSR kali ini, jom sama-sama ikut saya. Menurut Pengarah Tourism Malaysia Wilayah Selatan, Muhammad Nasir Fahmi Program dijalankan bagi mempromosi aktiviti pembersihan dan produk-produk pelancongan di Mersing. Kerja-kerja pembersihan dijalankan di muara Sungai Mersing, Pulau Besar dan Pulau Tengah yang turut disertai pengamal media negeri Johor serta pelajar institusi pengajian tinggi saya rasa usaha ini adalah untuk menjamin kelestarian uh, tentang mutu serta uh, orang kata uh, the uniqueness of uh, produk pelancongan yang terdapat di negeri Johor lah. Uh, so dalam masa yang sama kita cuba menjadikan uh, aktiviti ini sebagai satu uh, promosi kepada uh, mana-mana badan-badan yang berkaitan untuk turut terlibat samalah uh, di dalam melaksanakan serta menyahut uh, apa yang kata uh, promosi ataupun kempen yang dilaksanakan oleh uh, negeri Johor iaitu Johor bersih. Aktiviti pembersihan pantai menjadi komitmen kerajaan negeri dalam usaha memperkasa sektor pelancongan domestik kerjasama pelbagai pihak dialu-alukan bagi menjayakan agenda Johor Bersih. Biasanya kita mengalu-alukan semua jabatan tak kira kerajaan negeri atau kerajaan pusat untuk terlibat sama. So, program Johor Bersih ini kita, bila kita selalu yang amat berhormat Menteri Besar katakan bila kita nakkan jadikan negeri Johor sebagai satu negeri maju. First thing is kebersihan. Tak, tak guna kita cakap kita negeri maju tapi tak ada kebersihan. So itu yang paling penting. So, kita... Sukarelawan terlibat juga bersedia berbakti kepada alam sekitar, memandangkan lokasi-lokasi cantik ini menjadi kazana alam paling bernilai. Okay, bagi pendapat saya, sangatlah bagus. Dia dapat memberi impak yang cukup bagus dalam diri kita. Uh, seperti kita boleh ikut-ikut sampah di tepi pantai ini, jadi baguslah. Tubian ini memang seronoklah, seronok dan ini pengalaman yang baru. Saya rasa boleh adakan setiap tahun sebab uh, setiap tahun orang datang melawat kan jadi sampah mesti akan meningkat. Jadi uh, kena ada selalu lah. Ha, Keindahan tempat ini harus dipelihara agar tidak terjejas disebabkan manusia yang sering membuang sampah. Jadi kesedaran perlu dipupuk agar kazanah alam ini seharusnya dapat dipelihara. Sekaligus dapat menarik lebih ramai pengunjung datang ke sini. Aina Jamazlan, RTM Inilah masanya! Cuti, cuti. Jom cuti-cuti Malaysia. Baiklah, kali ini kita nak panjangkan lagi... ...perbincangan mengenai jerayawara Jom Cuti-Cuti Malaysia 2023... ...yang mana akan diadakan uh, di Sunway Pyramid... ...pada 27 hingga 29 Oktober 2023. Jadi perkara ini akan diperincikan lagi bersama dengan tetamu. Ya. Terima kasih banyak-banyak kerana -banyak. sudi bersama dengan saya pada hari ini... ...Datuk Dr. Amal Abdul Ghaffar... iaitu Ketua Pengarah Tourism Malaysia. Selamat datang selamat selamat ke Malaysia, Datuk. Ya. Ya. Baiklah, Datuk. Uh, Tourism Malaysia akan menganjurkan jerayawara Jom Cuti-Cuti Malaysia... 2023 di Sunway Pyramid. Mungkin boleh terangkan sedikit latar belakang mengenai Carnival dan juga program pada kali ini. Silakan. Jeraya ini sebenarnya apa yang telah kita laksanakan dari awal tahun. Ini merupakan siri promotion atau promosi yang kita buat dari Digital Malaysia. Untuk kali ini di Sambi Pyramid apa yang kita akan lakukan adalah kita akan ada peserta-peserta pemain-pemain industri yang seramai 30 pemain industri yang ada di situ terdiri pada industri apa reportel lain owner dan sebagainya yang akan menjual PKP package yang menarik dengan memberi diskaun yang menarik di sana. So tujuan kita mengadakan jara Dawara ini adalah sebenarnya untuk membagi satu platform kepada pemain-pemain industri terutamanya pemain-pemain industri kecil dan sederhana untuk mereka menjual paket-paket mereka di samping itu supaya kita dalam masa yang sama dapat mempromosikan pusat-pusat membeli belah yang ada di Malaysia ini. Okay. Dan juga saya fahamkan JCCM 2020 23 ini telah pun bergerak ke enam lokasi ya. okay, di sekitar Lamba Kelang, Nilai, Ipoh dan Seberang Jaya pada tahun ini. Uh, bila dan di manakah uh, lokasi seterusnya akan diadakan? Nah, Jadi uh, selain daripada yang kita akan adakan hmm. di Sunway Pyramid ini kita juga melihat uh, Melaka di Egyum Melaka yang kita akan adakan pada 10 hingga 12 bulan November yang akan datang. Hmm. Jadi uh, ini merupakan siri yang terakhirlah kalau di Melaka ini sebagai penutup tirai uh, untuk program pada kali ini dan kita berharap sangat hmm. supaya program kita ini disokong oleh rakyat Malaysia hmm. uh, datang beramai-ramai uh, ke sana uh, dan kita perlu menjokong industri pelancongan Malaysia ya. kita. Kenapa ya. masyarakat perlu hadir kepada kedua lokasi ini? Ya. Apakah tarikan utama JCCM uh, di dua lokasi ini? Ya. Seperti yang yang kita nyatakan tadi uh, uh, kita ada package-package yang ...yang telah kita sediakan dengan diskaun yang menarik. Jadi ini sebagai persiapan kita pun... ...ujung tahun ni orang masih belum ada rancangan... ...untuk melancong dan sebagainya. Inilah masanya sebab kita akan menjual... ...lebih daripada 100 pakej menarik... ...di setiap lokasi cuti-cuti Malaysia kita ini. Dan di samping itu kita ada pertunjukan kebudayaan hmm. untuk kita kita tahu apakah kebudayaan yang yang perlu kita tahu di setiap negeri dan sebagainya. Di kita juga ada demonstrasi uh, kraft tangan dan sebagainya. Jadi peluang ni perlu direbut ya uh, oleh rakyat Malaysia bukan saja di sekitar tu hmm. kalau daripada jauh pun boleh datang untuk melihat hmm. apakah package yang kita sediakan ya. Selain daripada pakej-pakej yang disediakan yang mungkin boleh menarik pengunjung untuk membeli pakej tersebut, aktiviti-aktiviti lain ketika JCCM uh, ini? Ya, aktiviti-aktiviti lain yang yang saya katakan tadi kita ada kuiz uh, pelancongan, kita ada demonstration atau demonstrasi roti canai uh, terbang. Mm -hmm. Jadi ini merupakan salah satu tarikan juga yang yang kita kata, rasakan akan uh, menarik minat uh, orang ramai dan makanan ini merupakan salah satu platform yang kita gunakan untuk mempromosikan industri pelancongan dan di samping tu ada craft dan juga eh, ini juga kita perlu ketengahkan ada anyaman rotan dan sebagainya. So aktiviti-aktiviti yang kita rancang itu sebenarnya banyak uh, semasa program Gerayawara ini dan uh, kita mula daripada pukul 10 pagi sampai 10 malam. Jadi peluang tu perlulah digunakan kita juga menawarkan hadiah-hadiah uh, misteri untuk mereka yang membeli pakej-pakej yang berharga 300, 1000, 2000 dan 3000 ringgit. Hmm. Ya. Yeah. Uh, dan juga salah satu material untuk mempromosikan uh, tourism ataupun pelancongan ini menggunakan video-video-video komersial dan sebagainya. Disediakan hmm. difahamkan tourism telah pun melancarkan video promosi terbaru dalam bahasa mandarin ya. bukan sahaja untuk peringkat malaysia malah ke peringkat antarabangsa ya. mungkin Datuk boleh terangkan. Ya. dia kalau di peringkat kita hmm. ni di, di domestik ni kita hmm. sediakan video tersebut eh, yang yang kita panggil the warm embrace uh, Malaysia hmm. uh, kita kita mensasarkan kepada orang-orang uh, kita yang bangsa Cina uh, untuk mereka lebih tertarik dengan apa yang kita boleh hidangkan dari di, di dalam industri ini dia dia macam kita ada RTM 1 bahasa Malaysia RTM 2 tu adalah masa Cina Tamil dan sebagainya jadi kita juga sekarang ini fokus uh, untuk sasaran kita untuk pasaran Mandarin mm -hmm. jadi kita lancarkan video tersebut dan video yang sama juga kita gunakan untuk promosi antarabangsa mm -hmm. sebab kita tahu pasaran Cina merupakan pasaran yang uh, menjadi target kita sasaran kita untuk uh, datang ke Malaysia mm -hmm. bagaimana pula dengan penerimaan ataupun uh, kerjasama pihak-pihak pemain industri dalam menjayakan Jom Cuti-cuti Malaysia 2023 ini sangat baik Uh, bahkan ada yang uh, berkata pada kita meminta supaya kita besarkan lagi skill. Mm -hmm. Kalau sekarang ni kita ada dalam 30 pemamer dalam satu-satu masa, mungkin uh, sebagai kita punya perancangan dan persediaan kita untuk Taman Malaysia ni, kita akan extendkan lagi atau kita tambah lagi mungkin daripada 30 menjadi 60 mm -hmm. pemamer. Mm -hmm. Ya. Jika uh, ada peluang Jom Cuti-Cuti Malaysia ataupun universiti ini dijalankan di luar negara di mana fokus ataupun Negara-negara yang menjadi tumpuan pihak Tourism Malaysia uh, untuk menarik pelancong-pelancong sana datang ke Malaysia. Ya, kalau kalau hmm. kita lihat dari segi kepentingan pasaran uh, antara penyumbang kepada industri pelancongan kita adalah ASEAN. Jadi kalau kita boleh membuat uh, perkara yang sama seperti apa yang kita laksanakan dalam ...cuti-cuti Malaysia ini sasaran kita pastinya ke negara ASEAN dahulu dan sebab ASEAN merupakan penyumbang yang besar lebih kurang 70% daripada kedatangan pelancong ke negara kita. Okey, dalam Malaysia juga kalau aspek pelancongan ini banyak kita boleh pecahkan. Kita boleh pecahkan spot tourism, percutian di pulau, di gunung dan sebagainya. Apakah uh, fokus ataupun perkara utama yang kita perlu tekankan lagi dalam mempromosikan produk pelancongan di negara kita apakah ya potensi yang kita ada tu untuk kita besarkan di Malaysia selalunya sebenarnya apa yang boleh kita jual hmm. ataupun kita ketengahkan bila kita mempromosikan industri pelancongan Malaysia ini adalah rakyatnya, the people. Hmm. Kita adalah negara yang berbilang bangsa, berbilang kaum. Dan di situ banyak terdapat budaya, keseniannya. Hmm. Ini yang kita ketengahkan. Jadi kita sebab itu kita menggunakan slogan kita Malaysia to real Asia. Uh, nak cuba tak payah pergi jauh-jauh ke Malaysia that is Asia. Uh, sebab tu kita ada cina kita ada bangsa cina bangsa india bangsa melayu dan etnik-etnik yang lain ya itulah sebenarnya kekuatan kita uh, dalam mempromosikan industri pelancongan kita hmm. the people itself uh, mungkin Datuk boleh mempromosikan sekali lagi untuk orang ramai hadir ke uh, Sunway pada 27 hingga 29 Oktober ini uh, dan juga di Aeon Mall Bandaraya Melaka dari 10 hingga 12 November 2023 ya. ini silakan Dato saya saya ingin menyemputlah rakyat Malaysia tak kira lah yang berdekatan dengan Kuala Lumpur ataupun Melaka tetapi yang jauh pun datanglah untuk kita sama-sama menjayakan program cuti-cuti Malaysia ini yang mana banyak uh, offer ataupun banyak tawaran yang kita telah sediakan untuk rakyat Malaysia bercuti dan ini sebagai perancanganlah ujung tahun ini uh, marilah kita bercuti beramai-ramai di dalam negara kita uh, sokonglah produk hmm. Malaysia. Okay. Ya. Itu untuk program tahun ini. Mungkin sedikit perancangan untuk program pada tahun hadapan di bawah okay. Tourism Malaysia? Uh, kita semua tahu kita akan menyambut tahun mat Malaysia pada tahun 2026 nanti dan pastinya untuk tahun hadapan kita telah pun merancang banyak perkara uh, dengan pengumuman kerajaan yang kita akan dibekalkan sebanyak 350 juta ringgit untuk promosi dan pemasaran. Dan kita pun sedang mengatur rancangan rencangan ataupun strategi-strategi pemasaran kita untuk tahun hadapan sebagai momentum untuk kita terus bersedia bagi tahun melawat Malaysia 2026. Hmm, Jadi kita bersedia sangat dan saya selalu katakan tanggungjawab mempromosikan Malaysia ini sebagai destinasi pelancongan bukan saja di bahu turisme Malaysia tetapi semua rakyat Malaysia hmm. kata-kata ya. akhir daripada Datuk sendiri untuk melihat produk-produk uh, pelancongan kita bukan sahaja dikenali di negara-negara ASEAN hmm. malah di seluruh dunia malah dikenali lagi yeah. di negara Eropah Amerika Syarikat dan sebagainya yeah. hmm. jadi uh, pertamanya hmm. saya menyuruh rakyat Malaysia melancong di Malaysia dulu hmm. uh, banyak sebenarnya yang belum kita explore atau yang belum kita ketahui tentang produk-produk yang ada di Malaysia di samping itu kita, kita sekarang ini ialah media sosial merupakan satu pendekatan yang sangat baik dan terutamanya di kalangan orang-orang muda teruslah viralkan produk-produk pelancongan yang ada di Malaysia ini supaya orang lain, terutamanya pelancong-pelancong asing tahu apa yang terdapat di Malaysia. InsyaAllah, sekarang lebih mudah menggunakan media sosial seperti TikTok, Instagram, Facebook yeah. dan sebagainya. Yeah. Lebih mudah untuk sampai ke negara-negara luar tentang produk pelancongan di negara kita. Terima kasih banyak-banyak kepada Datuk Dr. Ammar Abdul Ghaffar, Ketua Pengarah Tourism Malaysia dalam berkongsi kepada kita berkenaan dengan cerai wara Jom cuti-cuti Malaysia 2023. Baiklah, kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini juga kita nak membawakan topik juga berkaitan dengan seni dan budaya selepas ini. Kerajaan akan terus membela nasib rakyat dan menumpukan keutamaan kepada perkhidmatan projek yang memberi kesejahteraan kepada rakyat. Antaranya Masalah menangani masalah asas rakyat. Pembaikan tandas tidak boleh diterima kalau anak-anak kita terpaksa mengharungi alam persekolahan dan kebudayaan asas. Jadi, saya ucap tahniah kepada Kementerian Pendidikan kerana berjaya. 8,354 tandas di seluruh negara dan sejurus seperti itu untuk tahun ini KPKT harus memantau keadaan tandas awam maka 150 juta ringgit disediakan bagi menyelenggara tandas awam hujung bulan lagi duit yang dicari tidak memadai belanja setiap hari FEM di sini teman yang sejati dengan ikhlas hati. Jangan jadi mangsa penipuan Hati-hati apabila Sama-sama didiklah diri dengan FE Network Financial Education Network Agar anda bijak wang dalam segala aspek kewangan Layari FENetwork.my Atau kunjungi kami di Facebook, Instagram dan Youtube Segala do it best dengan FE RM100 juta ringgit disediakan bagi melaksanakan program pengukuhan keterjam, keterjaminan makanan. Untuk mengurangkan kebergantungan kepada import luar. 150 juta, 150 juta ringgit untuk kerjasama dengan kerajaan negeri mengoptimumkan penggunaan tanah bagi meningkatkan hasil tanaman dan ternakan. 50 juta ringgit pilihan baja secara tender terbuka untuk memberi pesawah pilihan baja yang ingin digunakan tidak seperti sekarang di mana mereka ditetapkan tidak berhak memilih tapi sekarang kita berikan melalui tender pilihan kepada pesawah dan peternak nama pekebun. Bagi menyokong peningkatan kapasiti pengeluaran produk pertanian dan daya saing, Agro Predia Buda, Agro Bank menyediakan kemudahan pinjaman sehingga 430 juta ringgit keseluruhannya. Jadi kalau tadi kami mm berkongsi -hmm. kepada anda semua uh, jom cuti-cuti Malaysia. Dia uh -huh. salah satu tarikan untuk datang ke Malaysia ataupun negara-negara luar yang kalau kita pergi adalah tarikan uh -huh. kebudayaannya. Ya, yeah, betul betul dan bila bercakap tentang uh, um, apa ni kebudayaan ni kan kita nak kongsi juga berkaitan mm -hmm. dengan semarak seni budaya. Ada tiga festival penting ni untuk yeah. kita semua. Ya. Festival yeah. per uh, pertama adalah okay. Festival Seni Hidup. yang uh -huh. akan berlangsung pada 20 hingga 22 Oktober. Uh -huh. Kedua, Rhythm of Kinabalu yang menyemarakkan dan juga uh, pemeliharaan kesenian tradisi negeri Sabah. Dan yang ketiga, saya fahamkan juga akan ada Festival Mek Mulung. Ini adalah uh, yeah. salah satu kebudayaan dari negeri Kedah. Jadi untuk memperincikan ketiga-tiga festival ini, mm. uh, kita sangat berbesar hati pada hari ini bersama dengan Encik Rosnan Abdul Rahman iaitu pengarah bahagian pengembangan seni budaya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara ataupun Encik Nan. Yeah. Selamat datang, selamat pagi okay. Malaysia. Okay. Selamat pagi, terima yeah. kasih yeah. kepada Selamat Pagi Malaysia. Hmm. Okey. Cik Dan uh, boleh mulakan? Yeah. Ada tiga festival ini untuk yeah, kita bentang. Saya cik cik akan Cik Dan boleh mulakan dengan festival dengan seni dengan hidup dulu cik Festival uh, festival seni hidup dulu. Hmm. Ya, okay. yeah, festival seni hidup iaitu semarakkan uh, budaya community living art culture festival yang akan hmm. berlangsung di Lalaport a uh, city center iaitu hmm. Bukit Bintang <laughs> dan menariknya tentang festival seni hidup ni kita menampilkan kesenian uh, warisan tidak ketara yang hampir Uh, dilupakan mm -hmm. yang warisan tidak ketara ini telah mendapat pengiktirafan oleh UNESCO dan juga uh, ada kesenian yang mendapat warisan pengiktirafan ke warisan kebangsaan mm -hmm. dan juga warisan yang perlu dipulihara ah. dan diberi perlu diberi perhatian mm -hmm. so uh, antaranya adalah mak Yong Songket, dah tu kita <coughs> ada mak Mulung mm. uh, dan juga menariknya kita ada persembahan jemputan daripada tiga uh, 12 negara dan 13 termasuk Malaysialah. Okay. Jadi persembahan mm. daripada antara negara-negara yang terlibat untuk uh, festival seni hidup ni adalah Argentina, Azerbaijan, Belarus, Filipina, India, Indonesia, Kazakhstan, uh, Mauritius, Mexico, Republic Arab Mesir, Sri Lanka, Uzbekistan dan juga Malaysia. Mm. So mm. kalau pergi ke situ dapatlah kita tengok kesenian-kesenian mereka yeah. dan di samping itu juga kita dapat melihat kesenian uh, warisan negeri-negara kita. Yang saya pasti Ramai generasi muda pun Tidak kenal ya. hmm. Jadi uh, di pengisiannya adalah Bengkel Mak Mulung Dan juga ada Bengkel Mak Yong hmm. Jadi hmm. untuk seterusnya festival meraikan seni Mek Mulung at Wang Tepus ah, uh, ini kesenian dari Kedah kesenian dari Kedah hmm. yang akan berlangsung minggu depan Aha. 26 27 dan 28 Oktober uh -huh. di kampung Wang Tepus itu sendiri uh -huh. uh, kita bawa ke kampung di mana tempat asalnya Mek Mulung uh -huh. kesenian warisan kebangsaan dan juga Mek Mulung ni kita nak angkat ke waris, sebagai warisan uh, intangible heritage uh -huh. di peringkat UNESCO kita sedang menunggu keputusan daripada pihak UNESCO di ibu pejabat di Paris uh -huh. untuk mendapat pengiktirafan sebagai warisan tidak ketara UNESCO. Hmm. Wow. Jadi selari dengan itu JKKan menyemarakkan lagi program melalui program rakyatkan seni budaya Mek Mulung at Wang Tempus di mana pengisiannya melibatkan persembahan kumpulan perantis. Hmm. Perantis muda yang kita didik, kita latih oleh tokoh Mak Mulung sendiri mm -hmm. dan supaya mereka ini menjadi pelapis penerus kepada seni budaya Mak Mulung mm -hmm. di Kedah. Bukan mm -hmm. itu saja, kita berhasrat untuk menjadikan uh, kawasan Wang Tepus itu sendiri sebagai tarikan kepada Pelancong untuk nak datang tengok kesenian di Kedah datangkanlah ke Kampung Wang Tepus kita dapat direct secara terus menyaksikan ya. persembah kesenian oleh penggiat hmm. Mek Mulung di uh, di situ hmm. di, di... Ya, mungkin ada yang tidak berapa ya. familiar dengan Mek Mulung ini kalau hmm. kita sebut tentang Mak Yung tu, mungkin ramai familiar ya. tarian Betul. dan juga muziknya kalau Mek Mulung ini mungkin boleh ceritakan sedikit Mek Mulung okay. punya satu persembahan hampir sama dengan <coughs> Mak Yung okay. dia ada watak uh, raja watak putri. Hmm watak pengasuh dan watak-watak uh, antagonis -watak lain uh -huh. begitu juga Mak Yong dan ada nyanyian ada lakonan so dia ada sebuah drama um, drama tari ataupun sebuah uh, musical drama tradisional yang Uh, melibatkan kesenian, nyanyian, lakonan dan tarian dalam persembahan hmm. menggunakan dialek kedah hmm. dan berusia di uh, dianggarkan lebih 400 tahun. Hmm. Jadi generasi ke generasi pelapis itulah perlu kita teruskan Betul? untuk memastikan Mek Mulung ini terus hidup. Hmm. Uh, jadi usaha yang dimainkan oleh JKKN dan juga MOTEC serta Jabatan Warisan itu sendiri adalah usaha yang berterusan untuk memastikan kesenian ini terus... Uh, dilestarikan di dan juga dihayati oleh segenap lapisan hmm. masyarakat. Kalau Sebelum ini uh, festival ya. sebelum ini dijalankan di Motai, ya. di hmm. Kuala Lumpur. Tapi sekarang ini kalau kita lihat ini di Lalaport. Kalau ya. Mek Mulung ini di negeri asalnya di negeri betul. Kedah. Ya, Kedah. Ya, Kenapa uh, ya ajakan ini dijalankan? Okey, bila kita melihat hmm. beberapa program yang previously hmm. sebelum ini yang kita hmm. buat beberapa tempat, kita melihatkan... kita perlu bawa kesenian itu kepada rakyat itu sendiri. Hmm. Walaupun seni itu berasal dari rakyat, tapi usaha oleh kementerian dan batin itu sendiri perlu uh, secara holistik, secara meluruh-luruh uh, untuk kita mendekatkan mereka. Mungkin mereka tidak... Seni itu ada di tempatnya, hmm. tapi Betul. tidak uh, dihayati, uh, dirasai. Jadi melalui program seperti inilah dapat membangkitkan semangat, merangsang semua rakyat-rakyat di negeri Kedah hmm. ataupun di negeri itu sendiri untuk mereka melihat bagaimana autentik dan uniknya seni itu supaya terus uh, dipelihara. Hmm. okey dua lokasi dah kita kongsikan. Satu lagi festival Rhythm of Kinabalu. Rhythm of Jangan Kinabalu India. akan berlaku di dataran dia soka jalan gaya kota kinabalu mm -hmm. pada 27 28 29 oktober Aha. dan dia merupakan program berkonsepkan seni uh, muzik etnik sabah mm -hmm. dan juga muzik moden uh, melibatkan keseluruhan gabungan ini uh, dan menampilkan artis-artis uh, tempatan sabah iaitu okay. seperti uh, dabra Pia, Ria, dabra sia mm -hmm. denbisa mis Jil, a uh, Osong dan juga Felix Agus dan juga kumpulan band aktif tempatan mm -hmm. di negeri Sabah. Tidak lupa juga penampilan combo RTM Sabah mm. serta kumpulan JKKN uh, kelab uh, apa kumpulan tarian uh, penari uh, uh, JKKN Sabah. Mm. Selain daripada itu, uh, ada sub program iaitu The Echoes of ASEAN Bronze. The mm. Echoes of ASEAN Bronze adalah um, sebuah program uh ASEAN melibatkan penyertaan uh, 13 negara ASEAN mm. menampilkan pemuzik dan juga penari yang kita tampilkan di pentas Rhythm of Kinabalu. Mm. Uh, jadi program itu match uh, bergabung yeah. dan uh, program ini uh, adalah kita tonjolkan muzik-muzik yang berasaskan bronze, mm. berasaskan gang gangsa mm. iaitu seperti kulintang uh, kuling mm. mm. dan juga alat-alat muzik gong lain. Mm bergabung dengan uh, Orkestra Tradisional uh, Malaysia Istana Budaya. Hmm. Yang ha. turut sama, dibawa khas, diterbangkan khas ke Kota Kinabalu... ...untuk bergabung dengan tiga, pemuzik 13 negara ini. Dari aspek tarian pula, apa tarian kebudayaan dan juga tradisionalnya... ...yang ke dalam Rhythm of Kinabalu ini? Okey, uh, tarian kita akan bawa tarian-tarian etnik Sabah. Lah. Hmm. Uh, tarian Mangunati, tarian uh, Semazau dan sebagainya. Dan tarian itu bergabung dengan pemuzik-pemuzik... Uh, di eh uh, uh, di Sabah. Jadi hmm. kali ini Ridha Wakilah Balu ya. menampilkan pemuzik tempatan bergabung dengan pemuzik antarabangsa. Okey. Dan ayalah uh, uh, bila festival ni dia bukanlah hanya seni persembahan sahaja. Betul. Malah ada banyak sunat intipati yang di ramai. Ya, macam Bidom of Kinabalu kita ada Mr and Miss Rock. 2023 okay. bukan rock rockers uh -huh. tu. Uh, Miss Miss and Miss and uh, Mr and Miss uh uh Redeem 2023 uh -huh. di mana uh, menampilkan uh, peserta yang akan uh, berbusana etnik kreatif uh, dan hmm. mereka memperagakan uh -huh. dan di situlah kita pilih uh, siapakah yang akan terpilih sebagai Mr and Miss Rock 2023 mm -hmm. Di samping ada uh, Jualan uh, Craft Dan sebagainya Dan juga pameran Wah Itu dia mm -hmm. Jadi boleh hadirkan diri Yang berada di berdekatan mm -hmm. yeah. Boleh hadirkan diri Untuk melihat Seni, seni persembahan itu kan Untuk menghargai Seni dan budaya Sebenarnya yeah. mm -hmm. Festival Seni Hidup Yang uh -huh. akan berlangsung Pada 20 hingga 22 Oktober Di Lalapot Bukit mm -hmm. Bintang mm -hmm. uh, Festival Mek Mulung Di Negeri Kedah Betul? Dan dan juga Di Wan Tepus, Wan Tepus. Dan 26, 27, mm -hmm. 28 okay. Dan juga Rhythm of Kinabalu di Negeri Sabah. Negeri Sabah 27, 28, 29. Sedikit kata-kata akhir daripada Cik Nan. Mm -hmm. Saya Belum beri harapan. Kata-kata akhir -kata saya. <coughs> saya uh, jadi kalau kita tak lestarikan mm. seni budaya kita, mm -hmm. siapa lagi? Betul. Jadi kita mengharapkan masyarakat yang berada di negeri Sabah, di negeri Kedah dan juga di Kuala Lumpur, bukan saja uh, generasi muda dan sebagainya, semua turut-turut sama kita meriahkan lagi program yang akan berlangsung di yang yang kita sebutkan tadi. Yeah. Sekiranya nak dapatkan maklumat lanjut mm -hmm. berkaitan program ini, bolehlah melayari www.jkkn.gov.my atau boleh pergi ke TikTok, Facebook Uh, dan Instagram jika My Seni Budaya My oh, okay. Seni Budaya yeah. ah, senang boleh dapat semua info takut ada yang terlepas kan? tadi Encik Nan betul tadi saya ah. macam maraton sedikit <laughs> <laughs> okey baik terima kasih kami ucapkan kepada Encik Rosnan Abdul Rahman selaku pengarah bahagian pengembangan seni budaya Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara terima kasih banyak Encik Nan Selamat terima salam. kasih banyak-banyak Encik -banyak, Nan dan <laughs> juga jangan lupa untuk anda semua esok ah, ah, konsert ini baru bintang 3 yang mana ah, akan berlangsung pada jam 9 malam anda mm -hmm. boleh saksikan di TV2 di RTM Click dan juga bintang-bintang yang akan bersama dengan kita semua pada. ...konsert ini baru bintang tiga. Kita ada Datuk Nora, Datuk ya. Syafi Nas, Dati Shima, Rosmaria. Maria. Dan kita ada Azian Mazwan dan kita ada Amir Sofars. Kita ada Ernie Zakri. Ah, ada, ada ramai lagi seperti yang tertulis di kaca TV anda sekarang ini. Jadi antara yang lain juga anda Aa. boleh juga saksikan secara langsung... ...di TV2 ataupun di RTM Clip. Dan juga penampilan khas bintang yang baru sahaja... Ha. Ya. ...dikeluarkan oleh RTM. Bintang RTM baru-baru ini, Sitara Hisham Rahim... ...juga akan bersama dengan bintang-bintang ini... Ya. ...untuk menghiasi konsert. Hashtag, ini baru bintang tiga. Jadi jangan lupa hmm. di TV2 pukul 9 malam esok. Uh, pukul 9 malam esok dan juga anda boleh saksikan juga di RTM Click. Ya, betul. Ha. Dan juga esok merupakan penamaan calon bagi anda. Kami akan kongsikan hmm. dari semasa ke semasa... ...berkenaan dengan update terkini berkenaan dengan penamaan ya. calon. Penamaan calon hmm. PRK Cepak. Hmm. Jadi uh, itu dia sedikit perkembangan dapat kami kongsikan kepada anda semua. Terima kasih uh -huh. kepada yang menonton seawal jam 8 pagi tadi sehingga